development of our students and staff. Our quest for international collaborations and industry partnerships enable our students and staff to participate in international exchange programs, joint research projects, training and experiential learning. Collaborative agreements with reputable universities and partners in the US, UK, Europe, and more promote discovery and the exchange of knowledge. Among our alumni are successful entrepreneurs and leaders in multinational companies advancing rapidly in their career. Conceived as a university by the people for the people, Utah is a not-for-profit private university owned by the Utah Education Foundation, with support and contributions from sponsors, philanthropists, alumni, and the community. The university deeply appreciates their generous support and contributions. In return, the university provides financial assistance through its numerous scholarships and loans. Over the years, numerous financial institutions, organizations, and foundations have also been providing financial assistance to our students. The university's commitment towards excellence in teaching and research has led to significant progress in research and development. Research centers, endowed professorial chairs, the undergraduate research scheme, and the Global Research Network support numerous local and international research projects. Utah is widely recognized as a leading progressive university in Malaysia, with favorable rankings in the Times Higher Education World Rankings and QS World Rankings. Utah has also been awarded self-accreditation status by the Ministry of Higher Education. The International Advisory Council, Industry Advisory Panel, external examiners, professional bodies and partners all contribute towards quality assurance and academic excellence. Our academia's pursuit for scholastic excellence constantly earns them recognition and accolades. An important milestone is the generosity of the Lee Foundation and the Kwok Foundation. Their gift donations contributed towards the infrastructural development of Sungai Long campus. The Lee Kong-Chien Faculty of Engineering and Science and Mary Kwok Library were named in their honor respectively. Another significant milestone is the setting up of a Utah hospital in Kampar, which will provide clinical training to our MBBS students and offer medical services in Western medicine and traditional and complementary medicine to the community. Moving forward, Utah will embrace changes to meet the challenges ahead and endeavor to be a global university of educational excellence.
Assalamualaikum and a very good morning to Yang Berusaha Dr. Mio Hamdan bin Haji Ghazali, District Education Officer, PPD Kintas Selatan, our guest speakers, Associate Professor Dr. Leong Pui Pui, Cikgu Azmin Awanis bin Azmi bin Encik Jaisha bin Mukhtar, Dr. Wei Chui, SoSE 2022 Organizing Chairperson, and all educators and participants. Welcome to Symposium on Science Education 2022 SoSE 2022. I am Nurul Ashikin binti Muhammad Anis, your MC for today's symposium. Ladies and gentlemen, the symposium will be conducted in dual language, English and Bahasa Malaysia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Yang Berusaha Dr. Mio Hamdan bin Haji Ghazali, Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kintas Selatan, penceramah jemputan Profesor Madya Dr. Leong Pui Pui, Cikgu Azmin Awanis binti Azmi, Encik Jaisha bin Mukhtar, Dr. Wei Chui, Pengurusi Penganjur SoSE 2022, dan semua warga pendidik dan peserta. Selamat datang ke Simposium Pendidikan Sains 2022 SoSE 2022. Perlu diingatkan kepada peserta untuk menekan link yang telah disediakan di chat box untuk sign in form. Diminta, we would like to ask the participants to kindly click the link in the chat box for sign in form. Thank you. The Symposium on Science Education 2022, SoSE 2022, now into its 9th year, aims to showcase the different ideas and techniques on innovative and effective teaching methods for STEM subjects. With the theme of empowering STEM education through innovative pedagogies, the symposium acknowledges the roles of digital technologies as part of innovative teaching methods in facilitating the teaching and learning of STEM to engage students' learning, especially during the pandemic era. The steady decline in students' enrollment for science, technology, engineering, and mathematics STEM subjects or courses nationwide has caused a concern as the country's progress towards achieving its national key result areas is defined by the advancement of science and technology. The development is recognized by the education policy makers as well as institutions of higher learning in Malaysia. In cognizance of this concern, SoSE 2022 is organized as one of the actions to support the mission. Symposium Pendidikan Sains 2022, SoSE 2022, kini memasuki tahun ke-9, bertujuan untuk mengetengahkan idea dan teknik yang berbeza mengenai kaedah pengajaran yang inovatif dan berkesan untuk mata pelajaran STEM. Dengan tema memperkasakan pendidikan STEM melalui pedagogi inovatif, simposium ini mengiktiraf peranan teknologi digital sebagai sebahagian daripada kaedah pengajaran yang inovatif dalam memudahkan pengajaran dan pembelajaran STEM untuk melibatkan pelajar dalam pembelajaran terutamanya semasa era pandemik. Penurunan berterusan dalam enrolment pelajar
untuk mata pelajaran atau kursus sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM di seluruh negara telah menimbulkan kebimbangan kerana kemajuan negara ke arah pencapaian bidang keberhasilan utama negara ditentukan oleh kemajuan sains dan teknologi. Perkembangan ini diiktiraf oleh pengubal dasar pendidikan dan juga institusi pengajian tinggi di Malaysia. Memandangkan kebimbangan ini, SoSE 2022 diadakan sebagai salah satu strategi untuk menyokong misi tersebut. Ladies and gentlemen, a few housekeeping matters regarding the flow of the symposium. We would like to request all participants to mute the microphones throughout the session. There will be a sign-in and sign-out form uploaded in the chat box for attendance purpose. Participants are required to fill out both forms for lucky draw and issuance of certificate of participation. An evaluation form will also be uploaded in the chat box towards the end of the event. Diminta para hadirin peserta memastikan mikrofon ditutup sepanjang sesi. Borang kehadiran akan dimuat naik di dalam kotak sembang dan peserta diminta untuk mengisi borang tersebut bagi memudahkan urusan acara cabutan bertuah dan penghantaran sijil penyertaan. Borang penilaian juga akan dibuat naik di dalam kotak sembang di akhir simposium. Dear participants, I would like to remind again for all of you to kindly click the link in the chat box for sign-in form. Para hadirin sekalian, bagi memulakan simposium pada hari ini, majlis ingin menjemput Dr. Wei Chu Yi, pengurusi penganjur SoSE 2022 untuk menyampaikan ucapan aluan beliau. Dipersilakan Dr. Wei Chu Yi. Okay. Terima kasih Puan Pengurusi. Okay. Salam sejahtera dan selamat pagi kepada Yang Berusaha Dr. Mio Hamdan bin Haji Ghazali, Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kintah Selatan. Penceramah jemputan Profesor Madya Dr. Leong Pui Pui, Cikgu Asni Awanis binti Azmin, Encik Jaisah bin Mokhtar dan semua warga pendidik dan hadirin sekalian. Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada para hadirin sekalian di atas komitmen dan kesudian menghadiri Simposium Pendidikan Sains 2022 iaitu SoSE 2022. Simposium ini dianjurkan oleh Pusat Kajian Pembelajaran dan Pengajaran iaitu Center for Learning and Teaching and Division of Program Promotion Universiti Tunku Abdul Rahman dan anjuran bersama oleh Kuala Lumpur Engineering Science Fair (e-KLESF) serta Pejabat Pendidikan Daerah Kintah Selatan Kementerian Pendidikan Malaysia. Tema Simposium Pendidikan Sains kali ke-9 ini ialah memperkasakan pendidikan STEM melalui pedagogi inovatif atau Empowering STEM Education through Innovative Pedagogies. Pemilihan tema ini bertepatan dengan kepentingan bidang pendidikan STEM yang menjadi asas dalam kemajuan revolusi industri abad ini. Justru kesempatan mengadakan simposium tahunan sebegini pastinya akan menjadi wadah pertemuan dan percambahan idea dalam kalangan para pendidik bagi memperkasakan kaedah pengajaran dan pembelajaran STEM inovatif di semua peringkat pendidikan, sama ada pendidikan rendah, menengah maupun pendidikan tinggi. Antara cabaran terbesar dalam melestarikan bidang STEM supaya terus utuh adalah untuk memastikan generasi anak muda di negara kita mampu menyingkap, memahami dan terbuka untuk menerima bidang ini. Adalah diharapkan agar usaha yang terus daripada pelbagai pihak
Ini mampu meningkatkan dan memperkasakan lagi pendidikan STEM di Malaysia. Bagi mengakhiri ucapan ini, saya selaku penganjur Simposium Pendidikan Sains 2022 merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada ahli jawatankuasa penganjur Simposium dari Pusat Kajian Pembelajaran dan Pengajaran, Center for Learning and Teaching, dan Division of Program Promotion, Universiti Tunku Abdul Rahman, dan ahli jawatankuasa pelaksana dari PPD Daerah Kinta Selatan atas kerjasama dalam menjayakan simposium ini. Selamat bersimposium. Back to you, Puan Nurul. Terima kasih, Dr. Wei. Thank you so much, Dr. Wei, for the speech, for the welcoming speech. Thank you. Seterusnya, kita amat bertuah sekali dengan kehadiran Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kinta Selatan, dan dengan itu tanpa membuang masa, saya ingin menjemput Dr. Mio Hamdan bin Haji Ghazali, Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kinta Selatan, untuk menyampaikan ucap tama. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Dr. Mio Hamdan. Okay, percubaan boleh dengar saya dari dalam rakan-rakan dalam siaran, boleh dengar tak? Boleh, Dr. Mio. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning kepada semua rakan dan juga participation dalam Symposium on Science Education 2022, Empowering STEM Education Through Innovative Pedagogies. First of all, I would like mengucapkan terima kasih kepada pengacara majlis Puan Rashikin, kepada Dr. Wee Choi Yi, merangkap pengurusi dan kuasa pengajuk serta pasukan pengajuk daripada Universiti Tunku Abdul Rahman, Kampar, Perak, dan juga kepada kuasa rakan-rakan saya yang bersama saya pada pagi ini dan juga bersama untuk memastikan kelancaran simposium ini pada pagi ini. Simposium ini juga merupakan program yang dianjurkan bersama dengan program-program e-KLESF Engineering and Science Fair e-KLESF tahun 2022. Izinkan saya allow me to deliver my speech in English or in bahasa Melayu, and I hope kita boleh berkongsi idea and then boleh mencampahkan perkara-perkara yang kita lihat dalam dunia pendidikan kita pada hari ini. Tajuk simposium kita pada hari ini adalah memperkasakan pendidikan STEM melalui pedagogi inovatif ataupun Empowering STEM Education Through Innovative Pedagogies. Merupakan satu tajuk yang sinonim dengan situasi dunia pada hari ini yang semakin mencabar dalam menyediakan generasi masyarakat bagi menghadapi revolusi 4.0 atau Industrial Revolution 4.0 dan dunia yang tidak ketentuan pada masa ini. Sehubungan dengan itu, dalam kita nak memastikan pendidikan STEM ini dapat kita sampaikan di peringkat sekolah, maka ada beberapa matlamat utama untuk kita melahirkan murid literasi STEM, iaitu yang pertamanya, murid yang kreatif, inovatif, inventif, yang mana mereka ini mengenal pasti, mengaplikasi dan dapat mengintegrasikan konsep STEM serta memahami masalah dan menyelesaikan masalahnya. Jadi dalam reka bentuk literasi STEM ini, kemenjadian murid kita lihat kepada beberapa perkara yang perlu kita tengok ataupun kita pastikan, iaitu murid yang mendapatkan pedagogi secara inovatif, dapat dilahirkan literasi STEM yang menggabung jalinkan kreativiti, inovatif, inventif,
yang dapat menghasil dan mencipta produk baru, yang menggabungkan idea-idea baru dan menyelesaikan masalah secara kreatif dan inovatif serta berfikir secara logik. Ini merupakan satu cabaran utama dalam dunia pendidikan kita pada hari ini. Bukan mudah untuk kita nak melahirkan ataupun nak memastikan generasi akan datang, terutamanya generasi masa hadapan yang literasi dalam STEM ataupun dalam pendidikan STEM. Perkara ini berlaku kerana by 2020, more than a third of desired core skills sets of most occupations will be comprised of skills that are not yet considered crucial to the job today. Maknanya untuk malaman tuan dan perempuan, dalam kita berhadapan dengan tahun sekarang ini, tahun 2020, kita ada cabaran hebat dalam kita memastikan bukan lagi pekerjaan konvensional ataupun bagaimana kita memastikan anak kita untuk dunia masa akan datang. Sebab itu, apa yang berlaku pada hari ini merupakan sebahagian daripada cabaran yang kita hadapi berkaitan dengan perkembangan revolusi industri. Kita lihat bagaimana perkembangan revolusi industri berlaku sejak tahun 1760. Begitu juga perubahan-perubahan berlaku sehinggalah pada hari ini berlakunya perubahan-perubahan yang dipanggil sebagai Industrial Revolution 4.0 ataupun Revolusi Industri 4.0. Bermakna dalam perkembangan industri ini, kita lihat berlakulah perubahan-perubahan dari segi automasi. Di mana kita lihat manusia dah berubah dari segi menggunakan konvensional ataupun cara-cara konvensional kepada cloud computing, kepada artificial intelligence, kepada data analysis, kepada internet for things, IoT, dan juga akhir sekali kepada keperluan STEM bagi pendidikan kita pada masa ini. That's why dalam kita punya pendidikan pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan serta ceramah yang selamat sekian, kita kena ada konseptual dalam kita mengintegratekan bagaimana pendidikan STEM dapat dilaksanakan di dalam pendidikan kita pada hari ini. Pertamanya kalau kita lihat, ada beberapa conceptual framework yang perlu kita jelas untuk memastikan guru-guru kita faham dan kita bagaimana kita nak memberi anak-anak kita untuk mereka belajar dalam sistem pendidikan kita pada hari ini. Yang pertamanya, mereka kena ada science inquiry. Selain itu, mereka ada technological literacy. Mereka juga kena ada mathematical thinking. Dan juga mereka ada engineering design. Di mana inilah merupakan sebahagian daripada perkara untuk kita sampaikan kepada anak-anak murid kita dalam dunia pada hari ini. Kerana dengan adanya perkara-perkara ini, maka mereka boleh menggabung jalinkan konteks dunia sebenar dengan amalan ataupun hands-on dalam kelas serta bagaimana mereka explore dalam penerokaan terbuka dalam dunia yang sebenar. Sebab itu pada pandangan saya dalam Education 4.0 kita kena selaraskan dengan IR 4.0. Yang pertamanya dalam Education 4.0 ini kita kena jelas kepada elevated not examined. Maknanya lebih kepada kita memberi kepada penilaian. Kita beri kepada anak ini kebebasan untuk mereka berfikir. Yang kedua, anywhere, anytime. Di mana mereka boleh laksanakan secara pembelajaran mereka secara terbuka, secara personal, student ownership, flexible delivery, practical application, why, where, not, what and how, and modular and projects, serta yang paling utama, peers and mentors. Ini adalah kepentingan dalam kita laksanakan pendidikan kita pada hari ini dan saya amat bersetuju dengan tema pada hari ini, iaitu berkaitan dengan pedagogis inovatif. Kerana perkara-perkara inilah yang akan memastikan, yang akan mewujudkan kemajuan anak kita dalam pendidikan 4.0 yang selaras dengan IR 4.0. Sebab itu dalam pendidikan ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita kena lihat bahawa pedagogi inovatif juga merupakan pedagogi yang memberi penekanan kepada perubahan amalan pengajaran dalam bilik darjah daripada hanya berpusatkan kepada guru menjadi kepada pembelajaran yang berpusatkan kepada pelajar. Ini dinyatakan oleh Dr. Teo Chiu Lee
dalam presentation beliau, Communities of Innovators, Truth Evidence-Based and Theory-Driven Practice. Jadi dalam pandangan beliau, kita melaksanakan pedagogi inovatif ini berdasarkan kepada inquiry-based science education dan juga kepada inquiry-based mathematics education. Sebab itu, dari segi pembelajaran inquiry ini penting untuk kita memastikan anak kita dapat mengeksplor ataupun mendapatkan pandangan-pandangan yang luar daripada apa yang mereka dapat dalam bilik darjah. Dalam kita melihat kepada inquiry science, kita tengok beberapa perkara yang melibatkan kepada inquiry tersebut. Antaranya engaging, exploring, explaining, extending and evaluating. Kerana inilah perkara-perkara yang memastikan anak kita itu dilatih pada peringkat-peringkat awal supaya mereka dapat membawa kepada alam pekerjaan yang sebenar. Inilah cabaran yang kita lihat dalam kita memperkasakan anak-anak kita daripada peringkat bawah, sekolah rendah, sekolah menengah hinggalah kepada universiti. Begitu juga dalam inquiry dan matematik. Kita ada pemerhatian dan penerokaan, kita ada menyiasat dan eksperimen, membuat perkaitan serta menjelaskan. Inilah cabaran-cabaran bagaimana kita lihat hari ini guru-guru berhadapan untuk memastikan bahawa anak-anak ini diberi pengalaman-pengalaman dalam inquiry sains dan juga dalam inquiry matematik. Sebab itu, untuk kita nak memastikan apa yang kita hajat dapat kita realisasikan, education is not the filling of a pie, of a pill, but lighting of a fire. Ini merupakan satu perkara yang penting kerana kita kena lihat pendidikan hari ini. Kita bukan saja nak mengisi apa kepada mereka, tetapi bagaimana mereka boleh mendedahkan dan juga kemejadian anak kita lebih menjadi di peringkat masa akan datang. Sebab itu dalam kita memperkasakan pendidikan STEM melalui pedagogi inovatif, saya melihat ada beberapa perkara yang perlu kita lihat secara mendalam. Dan saya yakin dengan wujudnya simposium pada hari ini memberi ruang kepada semua yang hadir, kepada guru, kepada educators, kepada pensyarah untuk kita berkongsi, untuk kita share our ideas, bagaimana kita nak melihat untuk kita nak memperkasakan terutamanya pendidikan STEM dan juga bagaimana kita nak membawa pedagogi inovatif dalam pembelajaran sebenar dalam bilik darjah. Sebab itu dengan adanya platform sebegini, ahli akademik, para guru, penyelidik, tempatan dan juga pelajar dapat berkumpul dan bertukar idea. Kerana inilah membentuk jaringan dan dapat memperkembangkan penyelidikan di peringkat kita, terutamanya bagi peringkat murid-murid sekolah di sekolah menengah ataupun di sekolah rendah. Sebab itu dalam objektif simposium pada hari ini, dia ada beberapa objektif yang saya kena pasti, antaranya berkongsi kaedah pengajaran inovatif dan berkesan dalam pendidikan STEM. Bermakna apa saja idea yang dikemukakan merupakan idea-idea yang dapat memberi ruang dan peluang serta pengalaman kepada anak kita untuk mereka mendalami pendidikan STEM. Yang kedua, simposium ini juga diharapkan memupuk kesedaran terhadap kaedah pengajaran inovatif yang terkini serta membenamkan inovasi dalam pengajaran dan pembelajaran STEM. Ini saya amat setuju. Kerana dalam kita memberi ruang dan peluang kepada semua guru kita. Tidak semua guru dapat peluang untuk kita mendapatkan idea terhadap pengajaran inovatif, tetapi dengan adanya simposium sebegini dapat memberi sesuatu kepada guru kita untuk berfikir bagaimana untuk mereka nak deliver semasa mereka melaksanakan pembelajaran dan pengajaran dalam kelas masing-masing. Dan yang utama, peluang ini juga sebagai networking dalam kalangan guru, pendidik ataupun pensyarah dari pelbagai sekolah, kolej dan universiti untuk bergabung. Bagaimana kita mendapatkan idea, bagaimana untuk kita nak deliver idea-idea yang terkini untuk kita pastikan cabaran yang kita hadapi pada hari ini dapat kita tangani secara bersama-sama. Keduanya dalam inisiatif SoSE pada kali ini,
iaitu memperkasakan pendidikan bagi melahirkan guru inovatif dan progresif. Ini amat penting kerana kita lihat hari ini guru perlu diberi peluang dan ruang untuk mereka melaksanakan pelbagai kajian, pelbagai inovasi untuk mereka dapat idea dan maklumat serta berkongsi dengan murid-murid dalam kelas masing-masing. Di samping juga untuk mereka dapat meningkatkan komunikasi, terutamanya bagaimana kita mendapatkan ilmu di luar sana yang begitu banyak dan luas untuk kita janakan dalam kelas masing-masing. Selain daripada itu, mencetus idea pengajaran kreatif dan inovatif yang dapat kita contoh kepada semua guru kita di negara kita. Ini penting kerana ada idea-idea yang kadang-kadang tidak dapat didedahkan atau tidak diberi peluang untuk dibentangkan di mana-mana simposium. Jadi dengan adanya simposium begini, maka idea-idea inilah dapat kita ketengahkan untuk guru-guru kita mendapat contoh dan akhirnya boleh melaksanakan di peringkat sekolah masing-masing. Seterusnya, manfaat memperkasakan STEM, menerusi idea inovatif ini untuk perkembangan pada masa hadapan dalam usaha mencapai taraf negara industri 4.0. Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh pengurusi tadi, bahawa negara kita menghadapi kekangan dalam bilangan engineers yang semakin berkurangan pada kali ini dalam negara kita. Ini satu cabaran hebat pada pendidikan, kepada universiti, tambahan sekolah dan juga universiti, untuk kita pastikan anak kita berminat, terutamanya berminat dalam pendidikan STEM. Dan juga dengan adanya inisiatif begini dapat menyediakan platform bagi semua ahli akademik, para guru, penyelidik tempatan dan juga pelajar berkumpul, bertukar idea untuk melaksanakan pendidikan seterusnya. Jadi saya rasa tuan-tuan dan puan, ceramah-ceramah jemputan dan sebagainya, simposium kali ini sebenarnya satu simposium yang begitu menarik. Kerana dalam kita empowering STEM education through innovative pedagogies, kita sebenarnya menyediakan future proofing students, iaitu murid KLESF masa hadapan. Ini adalah daripada misi dan daripada Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Kerana kita memegang bahawa murid kena ada kekuatan, murid kena ada sesuatu ilmu untuk mereka bawa ke peringkat yang lebih tinggi untuk mereka bersaing dalam dunia yang tidak menentu pada hari ini. Jadi terima kasih bagi pihak saya kepada pihak UTAR, kepada Dr. Wee kerana beri peluang pada saya untuk menyampaikan sedikit idea dalam pencambahan kita dan simposium pada kali ini. Dan apa yang kita laksanakan pada hari ini merupakan sebahagian daripada perancangan STEM melalui Kementerian Pendidikan Malaysia, yang mana ini merupakan sokongan kepada kami untuk dapat memastikan bahawa segala perkara, segala pendidikan dalam STEM dapat didefinisikan melalui kesepaduan dalam disiplin sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Di samping dapat kita majukan kemajuan negara kita. Ini juga bertepatan dengan satu idea oleh Confucius, I hear and I forget, I see and I remember, I do and understand. Ataupun perkataan yang dikatakan oleh John Hobbes, learning is not the product of teaching, learning is the product of the activities of learners. Ini kita kena pegang. Maknanya saya mengharapkan dari simposium ini kita bukan hanya mengajar, tetapi adalah aktiviti untuk semua yang pengamal-pengamal pendidikan, educators, guru-guru, pensyarah dan sebagainya. So sekali lagi saya mengucapkan syabas tahniah atas komitmen kepada semua, terutamanya kepada UTAR kerana menjemput saya pada pagi ini. Terima kasih, terima kasih terlalu banyaklah untuk Dr. Wee, kepada ceramah jemputan, kepada Profesor, Associate Professor yang hadir pada hari ini, serta kepada semua yang terlibat dalam simposium pada kali ini. Dan saya berdoakan agar simposium pada kali ini mencapai hajat-hajat tadi, mencapai objektif tersebut, kerana pada saya simposium ini merupakan sesuatu yang murni dan dapat kita teruskan supaya kita dapat mencemerlangkan anak-anak kita, terutamanya dari peringkat bawah. Jadi akhir kata, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Symposium on Science Education 2022, Empowering STEM Education
terus inovatif pedagogis. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Dr. Mio Hamdan di atas perasmian Symposium on Science Education 2022. Terima kasih banyak. Menarik kata-kata daripada Dr. Mio tentang impian semua pendidik dalam melahirkan pelajar yang khalis, murid khalis masa hadapan, future proofing students. Diharap dengan presentation daripada Dr. Mio tadi dapat memberi semangat pada kita semua pendidik dalam melahirkan generasi yang dapat menghadapi Industrial Revolution 4.0. Terima kasih, jutaan terima kasih lagi sekali kita sampaikan untuk Dr. Mio Hamdan. Ladies and gentlemen, now we would like to ask everyone to turn on your webcam for a photo session. Diminta hadirin semua untuk memasang kamera web untuk sesi bergambar. Okay. Would like to ask everyone to switch on your camera, the webcam, so that we can take pictures. All right. Okay, so, all right. So the person in charge will be taking the pictures. Okay. Okay. So pictures have been taken, right? Okay. Belum. Kejap. There are 7 pages. Oh, okay. Go on. All right. Sure. Ramai hari ni, Dr. Wei. Yes. I just take now. Okay, the okay, now second page. Okay, diminta semua peserta senyum. Just get ready. Yeah, Senyum semua. second page. Right. Then third page. Okay, page yang ketiga. Third page. Tak ramai ya yang buka kamera. Okay, diminta semua peserta Tak switch on. bicara ya. Okay. Then the fourth page. Okay. Page. Okay, now page, last page. Okay, last page. Page yang Okay, terakhir. done. Okay. Terima Done. kasih semua. Thank you everyone. Thank you, everyone. Okay, we will be having a short break and the symposium will resume at 9:45 for our first session. Thank you. So, Okay. back at 9:45. Thank you. Alright. Thank you. See you later.
Welcome back to our SoSE 2022. I hope the short break is sufficient enough for everyone to have a break. Okay, all right. So our first speaker for today, Associate Professor Dr. Leong Pui Pui, is the winner of Malaysia Torres Science Foundation Award. She's also the Deputy Dean of Student Development and Industry Training at M. Kandaya Faculty of Medicine and Health Sciences, University Tengku Abdul Rahman, Utah. She obtained her Doctor of Philosophy in Immunobiology at University Putra, Malaysia. Her current research focus is mainly on stem cell, infectious diseases, community health, especially geriatric health and management, and diabetes. Without further ado, I would like to invite Associate Professor Dr. Leong Pui Pui to deliver a talk on induced pluripotent stem cells at Utah Biobank. Welcome, Dr. Leong Pui Pui. Good morning. Can you hear me, Mr. Yes, Chairperson? Yes, thank you. Thank you very much. And I am Leong Pui Pui from M. Kandaya Faculty of Medicine and Health Sciences. First of all, thanks for the organizer to give us this opportunity to share our experience in stem cell research to all of you on the line. And today I am going to talk about the work that we have done in Utah involving the stem cell. So my title for today is Induced Pluripotent Stem Cell and Utah Biobank. Okay, so this is the outline of my talk. I will briefly introduce stem cell. What is that? Introduce about induced pluripotent stem cell. And also the third part is to share our experience and achievement in Utah, especially involved in Center for Stem Cell Research, CSCR, and the setup of the Utah Biobank for iPSC. Okay, stem cell, what is that? Stem cell is actually considered unspecialized cells found in the body, or also being called as the mother of all the cells in our body. Okay, stem cells have a special characteristic whereby they are able to self-renew, meaning that they can self-reproduce and they can continuously exchange and come up with new cells. Okay, this is cell renew, and they have ability to differentiate into different cell type, meaning that they are able to produce and generate different cells of our body to form a human being. Okay. So this particular figure here show the view of the stem cell when we culture in the lab. So when we culture in the lab for stem cell, previously we will need to use a feeder layer, which is inactivate cell type to support the growth of the stem cell. So this is the stem cell colony that we usually see under the microscope on the Petri dish. So they actually show a very characteristic features under the microscope. Okay, so these are, they have they will form a colony with a clear border, and the cell actually will pack together, very tightly packed, and also they will have a prominent nuclear line if you view under microscope. So this is a much more high focus view for you to see. So you will see a prominent nuclei, and all the cell actually packed together. All right, and they will have a bright border to define, to differentiate the colony from the other feeder cells. So this is another image to show you the characteristic of the iPSC colony under the microscope. Okay, so you can see there is a clear border, and the cells are actually tightly packed together, and the colony is actually grown
on the feeder layer. Okay. So stem cell research has been started since 1950s. Okay, so in 1950s, worldwide, we actually have a first successful bone marrow transplant. And in 1981, that we have the embryonic stem cell isolated from blastocyst. Okay, and in 1988, we have hematopoietic stem cell being isolated from the adult mice, from the mouse. And the characteristic of the hematopoietic stem cell is being characterized, meaning that what is the surface marker expression, how can we actually further investigate this type of stem cell was further being reported. Okay, in 1998, so we have the first human embryonic stem cell isolated from the blastocyst. Okay, and then we have and in 2001, mouse embryonic stem cell were created by nuclear transfer. In 2002, we actually have differentiate, because embryonic stem cell is a cell type that able to differentiate into different cell types. So the embryonic stem cell was differentiate into pancreatic cell, and this pancreatic cell was able to cure the diabetic in mice. So because of the potential of stem cell in management and treatment for human disease, so therefore stem cell research, despite a lot of controversial, a lot of limitation, continue to advance until today. Okay, so before I move on further, I would like to briefly talk about the type of stem cell that we can isolate from our body. Okay, there are altogether about 5 types of stem cell. Depends, and we can differentiate them according to their plasticity. Plasticity means that they are, whether or not their ability to differentiate into different cell type. Okay, so the first type is actually totipotent stem cell. Totipotent stem cell is considered the stem cell that with the most plasticity, that can actually able to differentiate into a whole organism. So totipotent stem cell actually found in the embryonic, is an embryonic stem cell found in the zygote or the morula during the 1st to 4 days after fertilization. Okay, so the cells that found in the morula actually is a totipotent stem cell, and this totipotent stem cell able to, if you actually take it out and put it in culture, it can actually differentiate to become an entire new organism, right? And the next one is pluripotent stem cell. Pluripotent stem cell is actually, the example is embryonic stem cell, which in layman term, we actually found it in the blastocyst. Okay, blastocyst is the structures that form following the fertilization. Is being formed after 4 days, after 4 days to 14 days, within the first 2 weeks of pregnancy. And the cell inside the blastocyst is actually pluripotent stem cell. And pluripotent stem cell are able to differentiate into cell of any of the 3 germs layer. Okay, also I will elaborate further what is 3 germs layer. So next one is multipotent stem cell. Multipotent stem cell is adult stem cell, is a more mature type of stem cell. And the example is mesenchymal stem cell, as well as hematopoietic stem cell found in the blood that have limited differentiation properties that can only generate certain cell type, but not all the cell in the 3 germs layer. Okay, oligopotent stem cell is adult stem cell, and they can differentiate only limited number of cell type. Like the lymphoid stem cell can only produce lymphocyte and T cells. Like myeloid stem cell in the blood can only produce myeloid cell. For example, our macrophage, the monocyte and blood cells. Okay, unipotent stem cell is a type of adult stem cell found in our body
in our different organ system, and it's only able to differentiate into a single type of cells. And the main purpose of having the adult stem cell in our body is to help with the repairing process in case some of the cell in our body is actually spoiled or damaged, and the adult stem cell will be function to generate new cell type to repair the injury. So this is the 5 types of stem cell found in our body. Again, this diagram actually show you the different stem cell that I'm talking about just now. The totipotent stem cell, we actually can acquire from this stage after fertilization, okay? And the pluripotent stem cell, we actually can isolate from blastocyst. And the stem cell here, just like I mentioned, they are able to differentiate in the cells of 3 germs layer. So the 3 germs layer here is actually the ectoderm, mesoderm, and endoderm, okay? So ectoderm is the cell that are able to produce the neural cells and pigment cells of our body when it become matured, okay? Mesoderm is the cell type that are able to produce the muscle cells, blood cells, and kidney cells of the body. Endoderm cells are able to produce the beta cell, lung cell, and pancreatic cells of our body. Okay, so the pluripotent cells, after going through the differentiation, they'll become multipotent stem cell. Multipotent stem cell, they are able to, these are the example. We have hematopoietic stem cells to produce all the blood cells, epidermal cells to produce the skin cells, mesenchymal stem cell to produce the structural cells of our body, for example, the bone, cartilage, and etc. Neural stem cell to develop the neurological system of the body. Okay, so subsequently, all these multipotent stem cell, when it's given the right condition and growth factors, they will then differentiate further to generate the terminal cell type, the somatic cell type that actually form the structure of our body. So we have blood cells, skin cell, and bone marrow. So underneath this buried, embedded in this matured cell type, we have also the oligopotent stem cell to help to support the health of this organ, to replenish the cell that was old and damaged. Okay, so the source of adult stem cells, they are actually, we have already successfully isolated adult stem cell from many organs, including from our intestinal, from the teeth. When we go and do our scaling, there will be cells being shaded off, and these cells actually, when we do further analysis, is contain stem cell. In the liver also, we have stem cell there to help to regenerate the liver if the liver undergoes certain injury or toxicity. Bone marrow, placenta, hair follicles, adipose tissue, dental bulb, periodontal ligament, the ligament found in the mouth, and also neural tissue. These are the organ system where adult stem cell has been isolated and further investigations. Okay, so now the next few slides, I'm going to focus on the topic on pluripotent stem cell. As I mentioned before, pluripotent stem cell is actually a cell type that we isolate from blastocyst, and is normally found in the 4th and 14 days after fertilization. And pluripotent stem cell, the most classical example is embryonic stem cell, ESC. The embryonic stem cell is a stem cell that we isolated from the inner cell mass of the blastocyst. So this is a blastocyst, usually formed within 4th and 14 days after fertilization. Okay, so this particular embryonic stem cell, their features is they are able to form the cells of all germs layer, which I mentioned just now, the ectoderm, mesoderm, and the ectoderms. Okay, so in this particular pluripotent stem cell has been widely studied
in the laboratory under the Petri dish, and their special characteristic has been known, okay, and they actually show the typical stem cell morphology, which I showed in the first slide. They have a tight cellular cytoplasm cell packed together. They have a clear border when we culture on the Petri dish. They are self-renew. When you give them the medium, when you maintain them to alive, they will continuously divide and form new colonies, cell renewal, unlimited cell growth. Okay, express pluripotent surface marker. They will express certain marker, early primitive marker, that actually help us to identify them and isolate them from the whole cell pool. They're able to differentiate into 3 germs layer, cell of the 3 germs layer. And when we actually transfer this cell type to the animal, they are able to form a teratoma, meaning that it's a cell mass in the animal models. Okay, so this is the characteristic of the pluripotent stem cell that was reported from the lab. Okay, and in 2006, very exciting news has been reported that, okay, before I move on to that, so whatever that I mentioned previously is that pluripotent stem cell, we can isolate them from the blastocyst, naturally from the blastocyst of the embryos. Okay, so, and now in 2006, we have exciting news whereby a professor from Kyoto University, Japan, Professor Shinya Namanaka, has actually reported a method to generate a pluripotent stem cell from the adult stem cell from the body. Okay, so they use a certain procedure in the lab whereby they are able to reprogram the adult cell that found in our body, for example, our blood cells, our fibroblasts, and they'll reprogram back to become pluripotent stem cell. So this type of stem cell is called induced pluripotent stem cell. We induce the production of stem cell in the lab. So with certain procedure, which I'm going to elaborate later. So this particular exciting news and invention has catch the eye from the researcher around the globe, and a lot of stem cell researchers are actually follow his step to investigate the possibility, to verify whether this is true. And because of this, there is a lot of study being done on induced pluripotent stem cells since 2006. And the concept has proven to be true. The adult cell that found on our body, in our body, indeed, with certain manipulation, we are able to reprogram them back to become stem cell, right? So because of this, Professor Shinya Namanaka has been awarded a Nobel Prize in Physiology of Medicine in 2012, along with Sir John Gurdon. So this is what Professor Shinya Namanaka did to generate the induced pluripotent stem cell. Okay, so for the experiment that Shinya Namanaka and his postdoc students done is that they extract the skin cell from the mouse. Okay, then they use a virus to deliver 4 pluripotent markers here, or proteins, to the skin cells, okay, into the skin cell. So these particular 4 proteins is later called Yamanaka factors. They are able to reprogram the adult cell to become the pluripotent stem cell. So with the use of the virus, they are able, they infect this skin cell with the 4 factors here, and with the presence of these 4 factors, the skin cell undergo reprogramming in the cells, and after several weeks of
incubation, and reprogramming process take place, and they're able to see a colony form after several weeks. So this colony form, when they actually cut and pick and culture in a new dish, okay, they are able to form a colony that I actually shown just now, round shape with clear border and packed cytoplasms. And after further characterization, is found that this particular colony show the typical stem cell characteristic. Okay, so from his experiment, it shows that with the introduction of the selected pluripotent markers, which at the time is these four, KLF4, OCT4, SOX2, and CNIC, also being called as Yamanaka factors, able to transform or reprogram the adult cell to become the induced pluripotent stem cells. Okay, so since the discovery or the first report of the generation of iPSC, okay. Okay. May I know, are you able to see my slide? Yes, Dr. Hello? Leong. Yes. Oh, Yes. sorry, because I can see. Okay. So sorry for the interruption. I continue. So since the discovery of the protocol to generate iPSC back in 2006, as I mentioned, there is a lot of group working on to see whether this method is truly possible. And in 2009, okay, the first iPSC was actually generated from human cells. In 2006, we are working. Prof. Yamanaka is actually working on the cell from the mouse. And in 2009, actually, the first iPSC derived from human cells was being developed. And in 2012, Prof. Shinya Yamanaka actually received the Nobel Prize following his cutting-edge innovation about stem cell technology, induced pluripotent stem cell technology. And subsequently, a lot of laboratory around the group actually investigating the potential of iPSC at various angles. Okay, so the characteristic of iPSC has a very close resemblance to the pluripotent stem cell that we actually isolated from the sparsocyte, the embryonic stem cell. Okay, they show the typical stem cell morphology. They can continuously reproduce the new colony. If you give them the right condition, you give them the new nutrient, they will continuously grow. It won't stop, unlimited growth. Self-renewal, express pluripotent surface marker, differentiate into 3 germs layer, and can form teratoma in the animal models. But the one thing that difference the iPSC from the natural pluripotent stem cell is that the iPSC is generated or reprogrammed in the lab from the adult stem cell, adult cells. We can literally reprogram the iPSC from using the skin cells, the blood cells, epithelial cells, muscle cells, and etc. Okay. Okay. So currently we have generated many report has been made, has been published on the generation of iPSC from various adult cells. Like for example, we have report a generation of iPSC from skin cells, the blood cells, B cells, T cells, monocyte, and the hair cells, keratinocytes, the cells from the urine, renal cells. The reports has shown successful generation of iPSC from the cell type. Okay, so the generations, the reprogramming strategies involve the introduction of certain factors to the cells, and it allowed the reprogramming process to happen. So the factors that normally help to start the reprogramming process
are known as pluripotence marker and also some of the other agents. And the process to deliver these particular factors to the cell, there are two methods, integrated methods and non-integrated method. Integrated method means that we normally use virus to deliver the factors, and the virus infect the cells. The virus will actually integrate with the genome of the whole cells. The virus will combine with the genome, the nucleus of the whole cell, and this is an integrated method, meaning that when using the integrated method, the virus and the host genome become a big family, so you can't separate them anymore. Okay, so this is integrated method. And integrated method, we have a risk, meaning that when you have a virus genome integrate with our genome, it will have a increased risk of cancer formation in future. Okay, non-integrated method is that we will not use virus, or even though we use virus, we use a virus that actually will not infect and cause integration of human cells. So one of the virus that can do the job is actually Sendai virus. And the other method is actually they use of vectors, episomal vectors, or they use certain proteins to actually initiate the reprogramming process. So these are the iPSC technology so far used to generate iPSC in the laboratory. Okay, so there are, like I mentioned, there are two major ways to do the reprogramming process in the lab. So the integrated and non-integrated. So of course, the integrated method is actually using virus is actually very effective in induce the reprogramming process in the adult cells, okay, compared to the non-integrated method. Because non-integrated methods, it depends whether the protein can actually take an effect on the cells at the right way. It will not be degraded halfway. So the integrated method is very effective, but safety-wise has the lowest safety level, because in the integrated method, the virus genome will combine with the host genome, and it may actually have a risk of tumor formation in future. Okay, the non-integrated, even though the efficiency is actually not satisfactory at the beginning, but through the innovation technologies and continuous try and new method. So now the non-integrated, we have a more mature type of integrated method to help to reprogram a safe iPSC for subsequent clinical applications. Okay, so so here I would like to talk about some of the challenges of the iPSC technology. Like I mentioned, if we are adopting the non-integrated method, we will experience a very low reprogramming efficiency. And if we are using the integrated method, we will tend to have a safety issue to concern about. So because of this, because the ultimate goal for us to use the iPSC technology is for clinical application, because this iPSC, is stem cell. One of the characteristics of stem cell is actually they are able to generate different cell type of our body. So if you have this iPSC with us, so it actually helps to generate different cell type in the lab as what we need, then it will help with a lot of regenerative medicine and for tissue repair, for injury repair, and this is at a great potential for regenerative medicine. So for future clinical implication, so most of the research now being done, they are moving away from the integrated method, but there were more preferential to the non-integrated method. Okay, so risk of tumor formation, all right, due to mutations and genome instability following reprogramming process. Even though we are using the non-integrated method,
the process of reprogramming the iPSC from the adult cell is actually through genetic reprogramming at the cellular level. So this reprogramming process is actually initiated by the factors that we introduce to the cells. So sometimes this particular genetic reprogramming process may tend to cause genome instabilities and also some alteration in the end product, the iPSC that was generated. Therefore, this is very important. After the generation of iPSC, characterization process is very important to make sure that the iPSC is actually having the genetic makeup of the iPSC actually is the resemblance to the parental cell, but that actually doesn't undergo certain alteration. For those clones that undergo the genetic alteration, we will not further pursue on this particular clone. We will discard the clone. Okay. The next one is a risk of contamination of genogenetic material or animal-derived material. So in the lab culture, in the lab investigation, usually like initially we will use the feeder cells from the animals as a feeder to support the growth of the stem cells. Okay, so by using this animal-derived feeder layer, it actually may have a risk of contamination. This particular feeder cell may cause the animal's genetic material may actually transfer to the stem cell, and it may cause contamination of the stem cell with the animal genetic material. So this is one of the issues that was encountered when we want to move the try to apply use the iPSC for clinical use. So because of this, now we are in the current setting, iPSC study has now trying to avoid using the animal cells as a feeder, and we are trying to moving away from using the feeder to grow stem cells. So we are going for a feeder-free culture system. So feeder-free culture system, one of the big hurdle is actually the cost to support the feeder-free system is actually very, very high, you know, and the reagents that can use is very high. So but we have no choice, but for the clinical use, we have to use the feeder-free system to ensure that the product is free of animal contaminants. Even though like when we do the iPSC reprogramming, we do it at one time with the same reagent, but because of the heterogeneity of the cells, that they have different efficiency, that cause different reprogramming efficiency to produce the iPSC clone. So the iPSC clone that was generated sometimes also they show a heterogeneity within the same clone itself, you know, and this is one of the things that we are trying to investigate and make sure that the iPSC that finally that used for clinical use actually is of homogeneous nature. Okay, and despite all these challenges, iPSC cells remain to actually have a very good potential for future research direction, mainly because the current in vitro cell-based assay have certain challenges that can be overcome by these iPSC cells. For example, in the current setting, usually if we want to investigate the cause and also treatment about certain disease, you know, we want to find a way to treat certain disease, we will need to collect samples from the patient. We need to get clinical materials to do our research so that we can have a more understanding about
the type of disease. And also we need to have an ethical concern also when we use a human or animal material to do our research, whether or not it can actually cause harm to those who donate this particular specimen for research purposes. Okay, and also the existing models that use in research, like for example, cell lines and animal models, sometimes couldn't resemble the actual situation happen in the human body, and usually they are isolated at the very terminal advanced disease state. And for now, what we say is preventive is better than cure. So what we want to know when we go for the disease investigation is actually we want to know how the disease being initiated, being formed, so that we can prevent it before it actually started. So that's why the current model are limited in that sense, that they are not able to give this particular information, because most of them are actually extracted or derived from a terminal or advanced disease stage. And cell lines that use in the laboratory actually usually undergo a very long-term culture, and sometimes long-term culture may cause genetic instability, and it actually couldn't be used to resemble the actual disease model that was intended previously. So these are the challenges of the in vitro-based cell-based assay that face currently. And with the iPSC, I mean, from what we know so far, it can help to overcome all these limitations. The first thing is actually iPSC is self-renew, that has become the unlimited source of material for experiment and testing. So that can actually induce to differentiate into the cell type that we want. If you want to have a blood cell, then we just induce the stem cell to generate the blood cells, and you can use the blood cell for our experiment. So, and the stem cell is there to forever. No, if you give them the right condition, that will be there, and you can continuously use it to generate the blood cells that you need, right? Cell renew and unlimited source of material for experiment. Lab generated. So stem cell is iPSC is lab generated materials, and you may not need to consider or concern about ethical issues, about clinical materials. And iPSC actually is at the primitive early stage, and we can actually study the disease event, the progression of the disease at the stem cell level. We can see how the disease actually progressed from stem cell level until they develop into a tumor mass. So, and by using the iPSC, we are able to do this kind of prediction and investigation. Okay, so this is the advantage of iPSC so far we can propose. Okay, because of these characteristic features, then iPSC have many applications which can be categorized into these 4 categories, and they have a potential in cell therapy and regenerative medicine. Okay, and whereby many research has been done to investigate whether or not we can actually use the iPSC derived cells for treatment for neurodegenerative medicine, heart disease, diabetes mellitus, liver disease, lung disease, and kidney disease. So one of the exciting news is that over the past 20 years, so finally we have one report case, like one of the iPSC derived MSC has now undergo phase 2 clinical trial, and this iPSC derived MSC is actually aimed to produce against the musculoskeletal injury treatment. So if this product actually successfully gone through the phase 3 clinical trial, and this iPSC derived MSC will be the first modalities that make use of the iPSC technology in clinical setting. Okay, drug testing, like I mentioned,
when we have a new drugs in the market, it needs to go through many rounds of testing and toxicity track testing. So most of the time when we do testing in the past, we use cell line, okay, we use animal models, but animals and cell line actually is not human body. And with this iPSC, we are able to produce different cell types and use it to do the drug testing and toxicity analysis. Okay, disease modeling, as I mentioned, we can actually study the disease, on the petri dish from to understand the event that involved in disease development. One of the interesting point that I want to point out is that I mentioned that iPSC can be reprogrammed using the adult cells that found in the body. For example, your skin cell, blood cells, which also include cancer cells. Cancer cells has been reported successfully reprogrammed back to iPSC. Okay, so when the cancer cells become iPSC, this iPSC still carrying the genetic or the characteristic of the cancer cells, but they are just in a stem cell state. So by using this disease iPSC, we are able to understand the event involved in disease development if we actually differentiate this particular disease iPSC to become the tumor later on. And then we can study step by step how the tumor eventually form a mass on the petri dish. So this is disease modeling. This is the potential that many laboratories actually work on this. And pairing with the genome editing technologies like CRISPR, I'm not sure any of you know about CRISPR. CRISPR is one of the genetic editing technologies whereby we use to correct the genetic material in the human cells. So when you have a mutation with the CRISPR technology, we are able to correct the mutation. Hopefully, this is actually and the healthy cell, the corrected cell, will then be transfer back to the human for hopefully can help to revert the mutated condition. But however, genetic genome editing technologies for human application is still under investigation or still under clinical trial due to many different hurdle along the way. One of the things is actually mutations. But pairing with the genome editing technologies with the iPSC, we can actually correct, we can transfer the mutated cells, adult cells. We can reprogram the problematic cells like the sickle cells anemia, which carry a mutation on the red blood cells. Then this red blood cell reprogram back to the iPSC. Then we correct the genetic mutation at the iPSC level, iPSC level using the genome editing technology. Then when the iPSC is being corrected, then we will transfer back the iPSC to the body of the human. And with this corrected stem cell, they are able to produce a normal, hopefully can produce the normal RBC for the patient. So this is one of the ideas that are currently pursuing in terms of pairing with genomic editing technology with iPSC to correct the genetic condition of human population. Okay. But this is still under investigation so far. And currently, because of that many promising ideas around the world, we have this particular diagram shows the clinical trial for cell therapy using the pluripotent stem cell, including the induced pluripotent stem cell, which was currently ongoing in the world. Okay, so that's all that I want to share about the concept about stem cells and iPSC. Now I would like to move on to discuss and share with you some of the information or achievement that in Utah. So in Utah, we actually have a group of working on stem cells
And this particular group actually is all come from the Center for Stem Cell Research, part under the M. Kandaya Faculty of Medicine and Health Science. Okay. So the Center for Stem Cell Research, CSCR, their key activities is actually to explore the potential of stem cells. Okay, these are the key research area to establishment of disease iPSC cell models and their differentiation stage for cancer progression study and drug therapy. So we generate iPSC cell models in our lab, and also we use these models for disease modeling, to understand the disease progression and cell therapy. Okay, and these are the models that we have so far. We have leukemia models, oral cancer, blood cancers, and bone cancer. Develop iPSC-derived organoid. Okay, organoid is actually another type of innovative way to understand the cancer, or to understand the biology of the cancer as well as a human body under the petri dish. So as I mentioned just now, iPSC is actually we culture on the petri dish. It actually form the colony. It's a 2D culture. We say it's a 2D culture. Organoid is actually we let the cell to culture on a fluid system, and they will form a structure, a 3D culture, a lump. And this 3D culture is called organoid. And according to study, it says that organoid is actually have their own advantage to allow a more complete investigation of a certain cellular model. So because they are able to see the cell-to-cell interaction. So our center is actually working on this aspect as well. We use the 3D cell model for drug testing as well as disease modeling. Okay, and we also in our center we develop MSC, mesenchymal stem cell, iPSC and iPSC derived MSC for translation application, like we use it for regenerative medicine and also cell-based therapy. Okay, and we also investigate the technologies to iPSC reprogramming. We look at the exosomes that involve in the reprogramming process, and also the microRNA that involve in the formation of iPSC, so that we can further fine-tune the protocol used to generate the iPSC. Okay, so the iPSC working group actually is led by the leaders, Emeritus Professor Dr. Cheong Soon King. He is the leader of the entire iPSC working group, and these are the 10 members. I'm honored to be one of the team members of these working groups. Okay, so here I would like to show you the list of iPSC clones or lines that produced by the research center. So we have successfully generated iPSC clones from this particular primary cell source, osteosarcoma, this is the bone cancer, oral cancer, leukemia, colorectal carcinoma, and the normal cells. Also, we have successfully generated the iPSC from normal cell, which is from skin cells and blood mononuclear cells. Okay, in total, there's about 11 cell line we have, and this representative image is actually showing you the stem cell clone generated from the skin cells. You see, this is the 15 days after the reprogramming process. The colonies are still very small, and these are the feeder layers. Okay, and this is this is actually the more mature one after we isolate them and from the primary cultures. Okay, so this is the typical image of the iPSC clones derived from the skin
skin cells. Okay, and another example here, this is the iPSC colony derived from the bone cancer. Okay, osteosarcoma derived iPSC. So also showing you this, in this study, we have successfully produced 4 different clones. Okay, each clone actually showing different characteristics. You know, some of them showing this, like this, for example, this clone, they are able to show a very rounded colony, while this one is more compact colonies. They show a different characteristic, like the pluripotencies, you know, the marker also differently expressed. Also the ability to differentiate into cell type also varies. You know. Okay, so far this is a summary of the output from our iPSC group, and most of the iPSC line that generated are used to investigate the cell-based therapy and regenerative medicine research. And we also have a few of us working on the disease modeling and also drug testing model. And from the whole group, actually, there is about 6 research publications generated from all these products. And we have been awarded with 3 innovation awards. We have trained 3 PhD and 4 master out of this program. And we have successfully collaborate with researchers from Singapore, Taiwan, and China for technologies and skill knowledge transfers. Okay, so this the following few slides actually showing you some of the achievement that we have with this iPSC work. So these are the publications that we published in the peer-reviewed journal, 6 of them so far. All right, many more to come, hopefully. And this is the awards that we received. In 2009, we actually participate in Innovation Technology Expo in Kuching, Sarawak, and we received a bronze award. Last year, with the leadership of Professor Chong Soon King, we actually win the MTSF Science and Technology Award for 2021. And also this year we won the Silver Award in Malaysia Technology Expo 2022. Okay, so because of this cell line that we actually produce, and we intend to actually share this particular invention, and also so that all have opportunity to work on explore the potential of iPSC. So we have actually established the Utah Biobank for iPSC on 7 September 2020. And the Utah Biobank was located at the Postgraduate Research Laboratory in Sungai Long campus. So this picture actually is the Sungai Long campus. It's a very small, sorry for that. And it's actually at the 1st floor over here. Okay, our research lab. Okay, so the biobank is actually maintained by a well-trained scientific officer and medical laboratory technologies. So the objective of setting up this biobank is to support and facilitate iPSC research in Malaysia and abroad. So we actually, and this biobank also allows systematic storage, maintenance, and distribution of all iPSC line produced by the team, as well as those acquired from the external collaborative parties. So with certain terms and conditions for those who would like to collaborate with us. So this is the snapshot of the liquid nitrogen storage facility of the Utah Biobank on iPSC. So we have three liquid nitrogen storage tank to actually store all the iPSC line for this biobank. So for those who are interested in our work, you may actually visit to this website for further information or contact me for further details. Okay, these are the references. Okay, that's all from me. Thank you very much. Back to you, Chairperson. Thank you.
Thank you, Associate Professor Dr. Leong, for the very thorough and insightful presentation on induced pluripotent stem cells. Now, I would like to open the floor for any questions from the participants to Associate Professor Dr. Leong. Participants may unmute their microphone and ask the questions. Please state your name and which institution you are from. So any question from the participants to Associate Professor Dr. Leong? Or you may post your question in the chat box. Okay, we have one, Prof. Okay. So thank you for the questions. Yeah. Are you able to see the question? Yes, Prof? yes, I can see. Right. Okay. So the question here is actually, the first one is the stem cell extracted and used in research, all or mostly from mice and rat, and any other other animal stem cell involved. So in the past, yes, most of the stem cell investigation are actually starting with the cell from the mice and rat. But in our laboratory, we actually, most of our work actually working on the human cells. I'm talking about induced stem cell, induced iPSC. We actually reprogram the iPSC from the human cells, like either the cancer cells or the normal human cells. Even for stem cell research, like the MSC, mesenchymal stem cell, or the ESC, the origin of the cell actually from human. So before we actually can start the experiment, we will normally get the consent from the patient before we can use this material. Yeah. So in our laboratory so far, we are using the human-derived material for our research, because this allows a translation of the application to clinical setting in future. Okay. So I hope number two, how do we know the stem cell extracted are from which class? Okay, and is it from which stage, organism growth, and from which location? Yes, so like I mentioned just now, the stem cell extracted from different tissue compartment, they actually have different pluripotency levels. Like for example, if you extract the stem cell from the blastocyst, they are at pluripotent stage. Whereas if you actually extract the stem cell from bone marrow, they are at multipotent stage. Okay, so if you extract the stem cell from adipose tissue, from the skin, they are at the oligopotent stage. That can, if you like extract the stem cell from the blood, they are multipotent stage that can derive the blood cells. If you extract the stem cell from adipose tissue, that can only produce for example, produce the fat cell on it. So yes, it depends on where you actually extract the stem cell. And at the same time, before we actually confirm this, we will normally do some characterization, whereby when we extract certain stem cell from the tissue organ, we will normally do the typing of their surface marker expression, to see whether which type of stem cell that belongs to, as well as we will also do a differentiation assay, because we have a differentiation assay protocol in place in the lab, whereby we want to see this stem cell, they are able to differentiate which cell type they can able to differentiate with certain defined growth factors. Okay, so this is normally how we actually characterize the stem cell before we move on to do further analysis. Okay. The third question is, since pluripotent stem cells are obtained from embryonic blastocyst, does it means to extract it, we have to take out the developing embryos of the pregnant rats?
and from there we culture them in the petri dish to get more of them. Yes. So in order to actually extract the pluripotent stem cell, we actually have to sacrifice the rats to get the embryonic blastocyst, and then we extract the ESC from there. Okay, so this is actually of great ethical concern by the veterinarians as well as the ethical issue. That's why with this iPSC technology, we are able to move away that, hopefully, you know, because we need not to sacrifice the rat again in order to get the ESC. Okay, number 4, how long can this stem cell live? Forever or only limited by genetic instability after multiple mitosis? Do the iPSC suffer from genetic instability after multiple clones too? Okay, for the stem cell, no, if normally for stem cell, we will culture them on a certain very restricted condition, and if we give them we maintain them well, they can theoretically be living on the petri dish for a very long time. So we have cultured our stem cell for more than like 14 to 15 passage that remain to have a good pluripotency. On and off, we will actually characterize them in terms of their surface marker expression and their ability to differentiate to different cell type. It's still there. So another thing is genetic instability. So if the condition to support the survival or the growth of the stem cell is not optimal, meaning that you are lazy, you don't want to go to the lab every day, you skip one day, 2 days, then only you go to the lab and give them a new food, new medium, then the stem cell will eventually acquire the genetic instability. So meaning that if you maintain them well, according to the good practice, we can have a very good quality of stem cells. But if some of the protocol is not following strictly, genetic instability and the stem cell may tend to change their phenotypes. They are very sensitive. Okay, even though the medium that we use, if it's close to expired, they will sense that degradation of the product, and they will start to behave differently, and we know we need to actually discard that clone and we need to do it. So we need to give them an optimum condition so that they are in a good shape. Okay, so the 5th question from Leon is actually cancer cells like sarcoma can be cloned like stem cell. So cancer cells are like the stem cell. Can I have the explanation on this? I'm not quite sure about this. From YL Leong, maybe you can unmute your mic and explain question number 5. Okay, basically for sarcoma cells, like what we have done here is actually we generate the iPSC from the sarcoma. Okay, so we program the sarcoma cells, cancer cells, and that become the iPSC. So when this sarcoma iPSC, they retain the genetics background of the parental sarcoma, and we can use this particular sarcoma derived iPSC to do our investigation on the disease progression about the sarcoma. All right. So yeah. Okay. I hope I answer your questions well. We say this is a reprogrammed sarcoma cells. It's a iPSC already. It's not a modified sarcoma cell. It's a sarcoma derived iPSC, sarcoma specific iPSC. And with proper differentiation condition, we can differentiate this iPSC become a sarcoma tumor.
on petri dish. Thank you. Okay, all right, okay. Thank you, Leong, for the 5 questions. You have covered the question answer session well. All right. So thank you, Associate Professor Dr. Leong, for the insightful presentation on IPSC just now. So for the rest, so thank you very much, Associate Professor Dr. Leong. Okay, thank you. Thank you. Nice to see you all. All right. Okay, thanks. Okay, so for all the participants, all right, we will have a very short break, okay, and we'll resume again at 11 a.m. for the second and the third guest speakers. All right, so have a short break. We'll see you again at 11 a.m. Thank you. Kita tak ada ball bearing. Dia ada ball bearing tapi tak pakai beris yang warna putih. Dia ikut keluaran lah. Kalau macam keluaran saga tu dia orang dah start dah pakai apa yang warna putih dia bearing beris tu. Dia pakai tolong beris yang sama.
Okay, kita berjumpa lagi. Diharapkan para peserta dapat rehat yang secukupnya tadi walaupun agak pendek. Right, kita berjumpa lagi sekali di SoSE 2022. Untuk makluman para peserta, sesi kali ini akan disampaikan oleh dua penceramah kedua dan ketiga, dan diminta para peserta menangguhkan sebarang soalan untuk sesi soal jawab selepas penceramah ketiga kita habis memberikan ceramah beliau. We would like to request to all participants to keep your questions, to hold the questions towards the end after our third speaker has presented his presentation. Simposium ini akan diteruskan dengan ceramah oleh Cikgu Aznin Awanis binti Azmi. Cikgu dah ada ya, Cikgu ya? Cikgu Aznin dah bersedia? Ya, saya. Okay. Sebelum tu, Cikgu Cikgu Aznin. boleh dengar? Yes, can hear you. Cikgu Aznin Awanis binti Azmi merupakan penerima anugerah kecemerlangan pengajaran menengah bidang STEM, guru cemerlang sains dari SMK Kampar Perak. Beliau menerima pendidikan di Sekolah Menengah Kebangsaan Derma Kanga di Derma Kanga, Perlis, dan mendapat melanjutkan pendidikan seterusnya di Pusat Asasi Sains Universiti Malaya, dan menerima Bachelor Science Degree dengan pendidikan Kepujian Biologi di Universiti Putra Malaysia, dan seterusnya mendapat Master Pendidikan Pentadbiran Pendidikan di Universiti Putra Malaya. Antara sumbangan beliau dan penglibatan beliau dalam STEM iaitu sebagai jurulatih utama Sains Negeri Perak, jurulatih utama IBSE Negeri Perak, Panel Model Sains UP SPM JPM Perak, jurulatih utama Sains Daerah Kinta Selatan, dan juga beliau merupakan Duta Guru Kohort 2 Yayasan Petronas dan Kementerian Pengajian Pelajaran Malaysia. Antara kejayaan inovasi merupakan teknik pen berwarna, kit sinar optik dan juga genbot. Okay, banyak kejayaan yang diperolehi oleh Cikgu Aznin Awanis walaupun orangnya kecil molek je. Okay, so tanpa membuang masa, Cikgu Aznin, saya mempersilakan Cikgu Aznin untuk menyampaikan ceramah beliau, okay, dengan tajuknya iaitu pengajaran dan pembelajaran pemudahcaraan ya Cikgu ya? Yes. Okay, alright. Dipersilakan Cikgu Azmin. Okay, saya teruskan ya. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada saudari pengerusi majlis. Okay, yang berusaha Dr. Wei Choi Yi, pengerusi Pusat Penyelidikan Pembelajaran dan Pengajaran Utah. Yang berusaha Dr. Mior Hamdan bin Haji Ghazali, Pegawai Pendidikan Daerah Kinta Selatan, dan para hadirin yang saya kasihi sekalian. Saya bersyukur dan rasa berterima kasih pada hari ini kerana diberi peluang ya untuk berkongsi serba sedikit tentang apa yang saya telah jalankan bersama anak-anak didik saya di dalam kelas. Okey. Okay, nama saya Cikgu Aznin Awanis binti Azmi. Saya merupakan guru sains dan juga guru biologi. Okay, saya memulakan karier sebagai seorang guru pada tahun 2009 di SMK Sentosa, dan pada 1 Jun yang lalu saya berpindah ke SMK Kampar. Saya mempunyai pengalaman hampir 14 tahun mengajar mata pelajaran sains. Okey, saya banyak memberi sumbangan, banyak melibatkan diri sebagai jurulatih utama sains di negeri Perak dan juga bagi daerah Kinta Selatan. Okey, antara inovasi yang saya hasilkan adalah teknik pen berwarna, kit sinar optik, dan yang terbaru adalah jamboard. Okey, sebenarnya inovasi saya ini lebih kepada inovasi teknik pengajaran, untuk membantu murid-murid saya untuk
menguasai dan memahami asas konsep dan juga teori sains bagi suatu topik baik ataupun bagi bab-bab yang sukar dalam mata pelajaran sains. Okey, izinkan saya berkongsi sedikit latar belakang murid-murid saya. Okey, SMK Kampar merupakan sebuah sekolah yang terletak di luar bandar. Walaupun terletak di bandar, okey, murid-murid saya terdiri daripada 40% murid orang asli, 75% murid dari keluarga atau golongan B40. Okey, lebih kurang purata 83.5% kehadiran ke sekolah. Dan kalau kita lihat grade purata mata pelajaran bagi sekolah saya iaitu 6.89. So kalau kita lihat angka ini masih dalam orang kata kurang memuaskan lah. Jadi sebagai guru sains dan saya bersama guru-guru sains yang lain perlu memikirkan bagaimana untuk menjadikan grade purata sekolah saya bagi mata pelajaran sains ini lebih baik pada masa pada tahun ini dan pada masa akan datang. Okey, sains. Bila kita bercakap tentang sains, saya suka tanya anak murid saya. Okey, apa itu sains? Kamu suka sains? Okey. Apa yang keluar jawapan dari mulut mereka? Kebanyakannya kalau saya tanya apa itu sains, satu perkataan yang keluar dari mulut mereka iaitu sains susah. Okey, tak faham. Jadi sedangkan mereka ni tak sedar yang di mana apa yang ada sekeliling mereka itu semua berkaitan dengan sains. Okey, jadi sains ni kita kena pastikan murid tahu, okey, murid realize, sedar di mana setiap fenomena yang berlaku, okey, fenomena semula jadi yang berlaku sekeliling kita atau dalam alam sekeliling kita semua berkaitan dengan sains. Okey, sebagai guru sains kita perlu memberi ataupun menghasilkan menggunakan pelbagai teknik pengajaran, okey, untuk memberi satu impak yang positif, impak yang baik untuk menarik minat murid terhadap sains ini. So bila murid itu minat dengan sains, secara tak langsung dapat meningkatkan keyakinan murid itu, okey, dalam mempelajari apa yang kita ajar. Kadang-kadang murid tu dia tak minat sebab dia tak faham, tapi dengan cetusan atau sentuhan kita, okay, mungkin dengan cara kita mengajar murid itu dapat membantu murid memahami apa yang kita ajar. Okay. Kemudian murid memperoleh pengetahuan dan juga kemahiran apabila mereka membantu dan juga menyokong antara satu sama lain secara aktif semasa proses pengajaran berlaku. So kalau kita jalankan aktiviti yang menarik, aktiviti yang bersifat hands on, so apa yang berlaku, proses yang berlaku itu dapat meningkatkan, okay, dapat membantu murid berfikir, idea, okay, tolong menolong antara satu sama untuk menghasilkan satu produk, okay, yang menarik. Okay, so isu, okay, ini ada antara isu-isu yang saya dapat kenal pasti, tapi isu ini hanya berdasarkan kelas yang saya ajar. Yang pertama, murid tidak minat terhadap mata pelajaran sains. Ini memang pada saya obvious lah, okay, kerana kalau kita lihat pun pada masa sekarang sekolah saya ataupun rasa kebanyakan sekolah pun masih lagi belum mencapai dasar 60-40 dan kebanyakan kelas STEM, okay, semakin berkurang sekarang. Okay. Okay, yang kedua, isu murid suka tidur. Okay, mungkin dah tak minat, apa lagi dia nak buat, dia tidurlah. Okay, yang ketiga, murid tidak hadir ke sekolah tanpa sebab. Saya rasa dua isu ni mungkin disebabkan faktor yang saya kongsi tadi berkaitan dengan latar belakang murid. Kebanyakan murid ini B40 ini mereka bekerja.
So balik sekolah bekerja. Jadi bila penat, mungkin ada yang tak hadir ke sekolah ataupun yang hadir, itulah dia tidur dalam kelas. Dan yang terakhir, murid tidak menyiapkan tugasan. Bila dia penat, dia tak buat. Dia tak buat tugasan yang kita beri. Jadi macam mana dia nak ingat? Bagaimana dia nak ingat apa yang kita ajar tu? Lagi bila kita dalam peperiksaan, kalau kita lihat murid-murid ini bila dia tak faham, tak tahu, kan, dia tak buat ulang kaji dan dia tak jawab soalan. Bila saya dapat kertas tu balik, kertas tu kosong, dan kadang-kadang kita sebagai guru rasa macam ada sedikit macam frust lah. Tapi inilah isu-isu yang kita perlu tangani, yang saya perlu tangani untuk anak-anak murid saya ini. Disebabkan isu-isu itu, saya hari ini akan berkongsilah 2 aktiviti yang rasa membantu, yang setakat ini yang bagi impak yang positif. Dan pada saya 2 aktiviti ini dalam saya jalankan dalam tempoh 6 bulan ni dapat menarik minat murid terhadap mata pelajaran sains saya ini. Yang pertama adalah mencipta model dan juga yang kedua adalah 3 minutes in STEM. So bagaimana 2 aktiviti ini dapat membantu saya dalam memastikan PDPC saya lebih menarik dan lebih bermakna. Objektif utama model ataupun objektif utama aktiviti mencipta model dan juga 3 minute in STEM ini, yang pertama untuk meningkatkan keyakinan murid. Kebanyakan murid saya ini, mereka ni lebih kepada low self esteem. Mereka tak berani tampil ke hadapan, tak berani mencuba. Jadi saya perlu buat murid tersebut lebih berkeyakinan. Yang kedua, untuk meningkatkan minat murid terhadap sains. So bagaimana saya nak meningkatkan minat murid ni? That's why lah pelbagai aktiviti yang menarik, aktiviti yang bersifat hands on. Tujuannya lebih untuk menarik minat murid ini terhadap mempelajari sains. Yang ketiga adalah untuk meningkatkan penguasaan dan aplikasi berkaitan dengan konsep sains. Kalau kita lihat murid-murid yang lemah ini kurang menguasai konsep dan juga teori sains. Jadi aktiviti ini, dengan adanya aktiviti ini dapat membantu murid sedikit untuk mengingat teori dan juga konsep berkaitan dengan sains ini. Mengapa saya memilih 2 aktiviti ini untuk saya kongsikan pada hari inilah. Aktiviti yang pertama iaitu mencipta model. Saya rasa kebanyakan guru-guru di luar sana juga ada kot jalankan aktiviti mencipta model. Tapi aktiviti ini pada saya satu aktiviti yang menarik. Dan saya harap apa yang saya kongsikan untuk bagi 2 aktiviti ini dapat membantu guru-guru yang lain, guru-guru baru sebagai mencetus idea tambahan untuk membantu PDPC cikgu-cikgu juga. Kedua-dua aktiviti ini tidak memerlukan masa yang lama. Bermakna cikgu boleh habiskan aktiviti ini dalam tempoh masa yang diperuntukkan. Kalau macam saya, waktu PDPC Sains lebih kurang 1 jam lah untuk sekali saya masuk kelas. So dalam tempoh sejam saya boleh siap aktiviti mencipta model. Manakala untuk 3 minutes in STEM ni tak perlu masa yang lama. Hanya 3 minit saja boleh selesai. Yang kedua, kedua-dua aktiviti ini mudah dijalankan. Cikgu boleh jalankan dalam makmal, cikgu juga boleh jalankan di luar makmal. Kedua aktiviti ini juga jimat kos. Tidak menggunakan kos yang tinggi kerana kebanyakan bahan yang saya minta murid bawa adalah bahan yang tak digunakan lagi di rumah ataupun bahan-bahan
yang terbuang tapi masih elok dan boleh digunakan untuk buat model. Okey. Seterusnya dengan adanya aktiviti sebegini dapat mengoptimumkan pembelajaran. Okay, murid dia tak ada masa nak tidur lagi kerana mereka ni dah sibuk nak fikir apa idea nak buat, macam mana nak melakar model tu. Jadi 1 jam terisi sepenuhnya. Okay, murid tak sempat pun nak buat hal-hal yang bukan-bukan lah. Jadi secara tak langsung kita dapat mengoptimumkan pembelajaran kita. Dan dengan adanya aktiviti sebegini, murid mudah ingat. Okey, kerana kedua-dua aktiviti ini saya terapkan konsep atau teknik pembelajaran VAK. VAK ni adalah lebih kepada visual, auditory dan juga kinestetik, di mana murid belajar menerusi penglihatan, dia lihat, okey, dia faham. Kan? Sebab murid ni dia lebih attracted, dia mudah ingat dengan ada visual biasanya. Okey, kalau dari segi auditori, murid belajar menerusi pendengaran. Dia dengar mungkin apa yang kawan-kawan dia sampaikan, dia boleh ingat. Okey, dan murid belajar daripada pergerakan. Pergerakan ni mungkin semasa berlakunya perbincangan, okey, murid bergerak mencari idea, mungkin semasa gallery walk. Okey, di situlah murid belajar dari satu kumpulan ke satu kumpulan yang lain, murid belajar. Okey. Dan yang 3 minutes in STEM, okey, dia lebih bersifat aktiviti bersifat perkongsian. Okey, nanti saya akan ceritakan bagaimana proses kedua-dua aktiviti ini saya jalankan. Okey, bagi aktiviti mencipta model, okey, ini adalah proses-proses, okey, yang saya lakukan, okey, untuk mencipta model bersama dengan murid-murid. Okey, langkah yang pertama, saya selalu minta, mula-mula saya akan bagi tajuk ataupun saya akan bagi apa isu. Kemudian murid akan mencari video ataupun bahan bacaan yang berkaitan dengan model yang mereka perlu buat itu. Okey, langkah kedua, murid perlu membawa bahan. Okey, di sini ada sedikitlah kekangan sebab kebanyakan murid ini kalau kita suruh bawa bahan, dia tak bawa. Okey. Jadi apa yang saya buat adalah ada bahan saya bawa sendiri dan ada bahan yang saya tanya dalam kelas. Okey. Siapa boleh bawa botol, siapa boleh bawa kotak. Jadi kita boleh masing-masing bawa dan kita kongsi untuk buat bersama-sama. Okey. Langkah ketiga, bimbingan rakan sebaya. Di sinilah murid-murid berkomunikasi, berinteraksi antara satu sama lain untuk memikirkan idea, untuk melakarkan model yang mereka akan buat. So di sinilah berlakunya interaksi antara satu sama lain. Okey. Dan kalau kita lihat dari dengan aktiviti mencipta model ni juga, kita boleh menerapkan elemen pembelajaran STEM. Okay, kita juga boleh menerapkan inquiry, di mana inquiry ni bila saya cakap tentang, okay, kita akan buat model rangka. So murid dah, macam mana cikgu nak buat? So diorang ni lebih nak tahu macam mana nak buat. Dah mula, dah boleh mencari idea dan juga bahan-bahan. Okay, dan juga boleh juga kita menerapkan model instructional 5E juga dalam mencipta model ini. Dan mungkin juga boleh menerapkan EDP, Engineering Design Process. Okey. Seterusnya, daripada model-model yang saya buat dengan murid, kita boleh jalankan pentaksiran berterusan ataupun PBD. Kita nilai model yang murid buat, okey, sama ada secara lisan, okey. Mungkin juga kita boleh nilai apa dia punya kefungsian model yang murid buat, dan juga kita boleh bagi soalan, okey, berkaitan dengan model tersebut, dan daripada model diorang jawab soalan,
especially model ini dapat membantu murid dari segi mengingat bahagian-bahagian yang penting dan juga fungsi bahagian-bahagian tersebut secara tak langsung membantu murid dalam menjawab soalan peperiksaan nanti. Apabila selesai proses mencipta model, murid dah present, murid dah buat gallery walk, mempamerkan model-model yang mereka buat, saya biasanya akan beri ganjaran lah. Ganjaran ni biasanya murid sangat suka. Sebab diorang rasa satu benda yang seronok bila cikgu bagi ganjaran. Antara ganjaran yang saya sering beri kepada pelajar, kalau budak-budak tingkatan 1 ni macam yang gambar ni, murid-murid ni suka minta tengok YouTube. So saya di sekolah saya ada TV, smart TV, jadi saya beri peluang kepada murid untuk pilih sendiri apa video yang mereka nak lihat. Dan ada juga murid yang saya bagi ganjaran dalam bentuk makanan, minuman. Itu pun dah boleh buat murid tu gembira. Dan secara tak langsung, bila murid suka dengan apa yang kita buat ini, murid akan mempelajari sesuatu, dapat ingat sepanjang tempoh mereka buat model ini, mungkin mereka boleh ingat dan boleh belajar sesuatu yang baru. Pada masa yang sama, nilai-nilai yang kita boleh pupuk seperti kreativiti, hormat menghormati antara sama lain boleh juga dipupuk dalam diri murid-murid tersebut. Ini contoh, salah satu contoh PDP yang saya buat, di mana saya bagi satu statement ataupun satu isu lah. Di mana di rumah terdapat banyak bahan-bahan yang tidak diperlukan lagi ataupun bahan-bahan yang boleh diputar semula. Jadi daripada bahan-bahan tersebut, bagaimana untuk kita hasilkan satu model sistem rangka. So kalau kita tengok step pertama, murid bawa bahan seperti botol, straw, cardboard ataupun kotak. Kalau kita lihat ini gambar kotak. Dan step yang kedua tu murid dah mula mereka model yang mereka ingini. Dan yang ketiga itu adalah hasil kerja murid dari 4 kumpulan yang berbeza lah. So di sini kita nampak setiap murid mempunyai kreativiti yang berbeza. So kumpulan yang pertama boleh hasilkan model rangka menggunakan botol, straw, dan boleh label lagi kalau kita lihat pada rajah itu. Kumpulan yang kedua ni dia menggunakan botol, kotak dan juga cotton bud. So macam mana dia buat, memang saya rasa satu hasil yang menarik untuk saya kongsikan hari ini. Dan yang ketiga, gambar yang ketiga ni murid menggunakan straw, kotak dan juga botol. Yang terakhir tu ini yang murid menggunakan botol, tapi kalau kita zoom lebih dekat, sebenarnya murid ni sangat kreatif di mana botol tu dia buat bentuk rangka ataupun tulang rusuk manusia dan di dalamnya dia tampalkan kotak supaya nampak macam real rangka. So daripada aktiviti ini nampak kita dapat mencongkil bakat murid, potensi murid di mana ini adalah salah satu kita katakan ciri-ciri murid iaitu kreatif, inovatif, di mana ciri-ciri ini diperlukan pada masa akan datang supaya murid-murid ini dapat berdaya saing lah di dunia sebenar. Mungkin satu hari murid-murid ini akan jadi engineer, arkitek, semuanya bermula dari sekolah. Walaupun hanya melakar modal, tapi kalau mereka ni boleh kembangkan potensi mereka, mungkin satu mereka akan jadi individu yang berjaya dan dapat orang kata membantu negara lah menjana income. Seterusnya. Ini antara contoh-contoh hasil kerja murid semasa saya menjalankan
aktiviti mencipta model. So kalau kita lihat di sini ada model jantung, okey. Ada model kereta belon, DNA, okey. DNA ni sangat murid ni menggunakan straw, buluh yang sate tu, okey. Daripada bahan tersebut mereka reka bentuk model DNA. Okey, kalau kita lihat model sel itu hasil kerja murid tingkatan 1. Selepas saya buat mereka aktiviti model sel tumbuhan dengan sel haiwan, saya jalankan gallery walk. Sebab kalau kita lihat ada kumpulan, dia letak toothpick dan ada label, Jadi kalau ada kawan-kawan yang bergerak ke meja mereka, jadi apa diorang buat, diorang minta rakan mereka untuk orang kata melabel, model yang mereka buat. So di situ pun berlaku proses pembelajaran. So di situ murid mungkin boleh recall balik, boleh ingat balik bahagian-bahagian penting dalam sel haiwan dan sel tumbuhan. Okey, seterusnya. Okey, ini berkaitan aktiviti 3 minute in STEM. Okey, sebenarnya saya dah lama jalankan 3 minute in STEM dalam 5 tahun, di mana saya lihat impact dia kepada murid memang menakjubkan. Okey, cuma di sekolah yang terkini baru 6 bulan saya apply aktiviti ini. Okey, mula-mula biasanya lah saya bagi topik yang biasanya yang bebas. Okey, tak kisah. Apa saya kata, okey, balik baca ataupun mungkin kamu ada baca apa-apa bahan yang berkaitan dengan STEM. Okey, aktiviti ini biasa saya jalankan 2 minggu sekali. Okey, murid perlu berkongsi apa yang mereka baca ataupun apa sahaja yang maklumat yang mereka dapat, okey, daripada internet ataupun buku yang berkaitan dengan STEM, apa sahaja. Okey, tapi ada juga saya minta murid berkongsi topik-topik yang sukar, okey, bab-bab yang sukar. Okey, langkah yang kedua adalah murid membuat persediaan. Yang ketiga, okey, di sinilah berlakunya perkongsian di dalam kelas. Okey, murid biasanya dia volunteer. Kali pertama saya buat semua tak berani, semua takut. Tapi bila dah 2-3 kali buat, sekarang murid dah mula volunteer nak berkongsi di hadapan kelas. Okay, kalau kita tengok gambar murid yang saya letak ni, ini saya bagi satu isu berkaitan dengan pencemaran udara. Saya minta murid tersebut mencari artikel, okay, dalam surat khabar berkaitan dengan isu pencemaran udara. Dan saya tak sangka murid tingkatan 1 saya ini mampu bercerita, berkongsi tentang isu daripada artikel yang dia baca berkaitan dengan pencemaran udara itu. Okey, dan kita juga boleh jalankan pentaksiran berterusan PBB. Ini bagi topik-topik yang kita nak uji murid. Okey, dan akhir sekali saya memang akan bagi ganjaran. Sebab konsep saya dengan murid adalah learn and play. Walaupun kita nampak aktiviti ni macam pack apa, tapi saya nak murid enjoy sepanjang sesi PDPC saya. Okey, ini antara murid-murid gambar yang saya kongsikan yang dah yang telah memberi perkongsian di dalam kelas. Okey, biasanya 3 minit, kadang-kadang mereka ada cikgu sikit sangat, tapi mula-mula mereka tak nak. Tapi bila once dah start, mereka rasa tak cukup 3 minit tu. Okey, nampak di mana aktiviti ini menarik minat murid terhadap sains ini. Okey, ini sedikit perkongsian video, okey, di mana menerusi aktiviti 3 minutes in STEM ini dapat meningkatkan keyakinan murid, dapat orang kata memberi peluang kepada murid kembang lagi dia punya bakat. Asalnya dalam kelas, tapi baru ni sekolah saya mengadakan satu talent time. Kalau kita tengok pertandingan talent time, murid-murid yang lain menyanyi, tetapi murid ini dia
dia membentangkan tentang sistem respirasi. Okey, saya sharekan sedikit konsep di mana murid ini berani dia bercakap di hadapan murid-murid sekolah yang lain. Asalnya dalam kelas tapi sekarang dia dah berani bercakap di hadapan murid yang lain. Hari ini kami akan menerangkan tentang pemerataan dan penyimpanan gas dalam badan manusia. Sebelum itu, kawan-kawan tahu tak apa gas yang tersebut? Oksigen. Gas itu merupakan satu gas yang panas. Jadi yang pernah ditanya tak macam mana proses penyimpanan gas dalam badan kita? Hari ini saya nak terangkan. Okey, dalam paru-paru kita ada alveolus. Yang bulat ini adalah alveolus dan yang garis-garis ini adalah kapilari darah. Okey, semasa kita menyebut nafas, okey, gas oksigen akan masuk. Jadi gas oksigen akan masuk. Dia akan ke kapilari darah dengan proses resapan. Yang merah itu adalah sel darah merah. Dalam sel darah merah ada satu unsur namanya hemoglobin. Jadi apabila darah masuk ke dalam kapilari darah, hemoglobin akan digabung dengan oksigen. Jadi dia akan dia akan membentuk satu silakan yang stabil, yang tidak stabil, iaitu oksihemoglobin. Selepas itu darah yang dengan oksihemoglobin tadi akan ke sel. Selnya akan terurai kepada oksigen dan hemoglobin. Oksigen akan meresap ke dalam sel, manakala karbon dioksida yang dihasilkan semasa proses respirasi tadi akan meresap ke dalam kapilari darah kembali untuk dihembuskan keluar. Seterusnya, saya akan terangkan tentang bahannya. Okey, kalau kita lihat video ini mungkin penggunaan bahasa dia kurang sesuai, tapi saya tetap kagum dengan murid ini kerana berani mencuba, berani menunjukkan bakat dia di khalayak ramai kerana di hadapannya ada semua murid dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Okey, sebenarnya video ini saya dah cut. Sebenarnya murid ni dia menceritakan tentang respirasi dan sebenarnya cara dia seperti dia buat konsert. Sebenarnya dia turun ke bawah, dia tanya kawan-kawan dia juga tentang apa yang dibentangkan itu tadi. Okey. Okey, ini adalah impact ataupun impak dalam mencipta model dan training in STEM. Okey, menerusi kedua-dua aktiviti ini, saya dapat mencongkil bakat dan juga potensi murid. Jadi, murid saya lebih kreatif, lebih inovatif, di mana ini semua ciri-ciri yang perlu ada pada murid. Okey, yang kedua adalah untuk menarik minat minat murid terhadap sains. Jadi daripada aktiviti yang saya jalankan ini, kalau kita lihat aktiviti ini melibatkan hands on. Okey. Jadi murid suka, bila hands on ni suka daripada dia dengar cikgu dia bercakap kat depan. So daripada aktiviti hands on dia belajar sesuatu. Dan seterusnya dia dapat ingat. Daripada aktiviti ini juga dapat menimbulkan sifat ingin tahu, inquiry lah. Jadi bila dia ingin tahu, dia akan cuba cari lagi, dia akan search lagi apa yang berkaitan dengan topik ataupun tajuk tersebut. Jadi dengan apabila murid minat, dia suka, jadi secara tak langsung murid ini kurang tidur di dalam kelas. Dah kurang, dah dulu masa mula-mula saya masuk kelas tu ramai suka tidur. Tapi sekarang dah boleh katakan tak sempat murid tu nak tidur kerana 1 jam PDPC tu penuh terisi. Okey, yang ketiga masalah ketidakhadiran ke sekolah kurang. Ini saya bercakap tentang kelas saya. Okey, maksud dia peratus kehadiran semakin meningkat.
mungkin kalau saya buat aktiviti hands on, murid ni dia excited datang ke sekolah nak buat aktiviti tersebut. Okey, meningkatkan keyakinan diri murid. Jadi kalau berdasarkan video tadi kita nampak murid tu berani tampil ke hadapan, berani mencuba. Okey, dan kalau kita tengok cara dia bercakap tu dia lebih bersemangat. Okey, meningkatkan pencapaian mata pelajaran sains. Okey, di sini mula saya mengajar kelas tersebut berdasarkan peperiksaan awal tahun. Okey, ni bagi kelas saya ajarlah. Tak ada murid yang lulus. Tapi apabila saya apply aktiviti ini, ada jugalah beberapa aktiviti yang lain, sekurang-kurangnya dapat kita lihat bilangan murid yang lulus meningkat. Dan yang terkini, peperiksaan akhir tahun bagi tingkatan 4 dan juga berdasarkan peperiksaan percubaan, kita lihat peningkatan yang lebih, orang kata lebih banyaklah berbanding pada peperiksaan awal tahun itu. So secara tak langsung GPMP untuk mata pelajaran sains mungkin akan lebih baik pada tahun ini ataupun pada masa akan datang. Okey, kesimpulannya, guru perlu memperbagaikan kaedah pengajaran, memperbagaikan pedagogi yang kreatif, yang menarik supaya dapat memupuk minat murid terhadap sains. Serta dapat memaksimumkan pelibatan murid secara aktif semasa sesi PD-PC. Kita sebagai guru sains kita perlu beri peluang kepada murid untuk tonjol bakat. Beri murid peluang untuk libatkan diri dalam pelbagai aktiviti yang berkaitan dengan STEM. Dan juga beri murid peluang untuk jalankan projek-projek inovasi. Kerana daripada apa yang kita buat ini, kita dapat menghasilkan murid yang lebih kreatif, murid yang lebih berdaya saing, di mana ciri-ciri ini diperlukan pada masa akan datang. So, murid boleh apply dalam dunia sebenar nanti. Sekian saja perkongsian daripada saya. Saya harap apa yang saya kongsikan ini dapat membantu, dapat mencetus idea kepada guru-guru di luar sana, untuk menjadikan PDPC kita lebih menarik dan seterusnya murid akan meminati subjek sains ini. Terima kasih diucapkan kepada pihak UTA, pihak PPD kerana beri peluang kepada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Cikgu Aznin di atas perkongsian dua amalan terbaik dalam pembelajaran dan pemudah caraan sains, iaitu mencipta model dan juga 3 minutes in STEM. Sangat menarik. Terima kasih Cikgu Aznin. Terima kasih banyak-banyak. Seterusnya, kita ingin menjemput penceramah jemputan ketiga kita, iaitu Encik Jaisha bin Mokhtar yang merupakan pegawai School Improvement Specialist Coach SISC, Pejabat Pendidikan Daerah PPD Kintas Selatan dan juga merupakan mantan guru cemerlang Reka Cipta. Encik Jaisha bin Mokhtar juga merupakan penerima anugerah kecemerlangan pengajaran menengah bidang STEM. Tanpa membuang masa, kita mempersilakan Encik Jaisha untuk menyampaikan ceramah bertajuk Budaya Inovasi Mencetus Kemenjadian Murid. Dipersilakan Encik Jaisha. Terima kasih kepada saudari pengurusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berusaha Dr. W. Choi, pengerusi penganjur SoSE 2022, merangkap pengerusi Pusat Pendidikan, Pembelajaran dan Pengajian UTA. Yang berusaha Dr. Mio Hamdan bin Haji Azali, Pegawai Pendidikan Daerah Kintas Selatan. Seterusnya pada hari ini sekalian. Jadi pada hari ini saya adalah pemerhati yang ketiga. Saya ingin membuat sikit perkongsian berkaitan dengan budaya, inovasi, mencetus kemenjadian murid.
Okey, pada 15 tahun yang dahulu, saya merupakan seorang guru akademik biasa yang telah ditempatkan di negeri Sabah. Di sana juga saya telah berjaya mendapat jawatan sebagai guru cemerlang grade 44, dan pada 2016 saya telah berpindah ke Perak dan memegang sebagai jawatan guru cemerlang grade 48, dan kini saya berada di PPD Kinasatan sebagai SIC Plus Sains Social, lebih kurang baru sebulan lebih. Jadi saya di PPD agak baru. Saya telah dipanggil ke PPD antara sebanyak adalah untuk memperkasakan STEM dan juga inovasi di daerah Kinasatan. Okey, jika anda rujuk pada slide yang saya tunjukkan di depan ni, pada hari ini saya akan berkongsi untuk menjawab beberapa persoalan yang berkaitan dengan inovasi. Cuba anda lihat, itulah gambar sepasang kaki yang sedang memakai kasut yang dibuat daripada botol air. Daripada gambar ini kita dapat menjawab persoalan who, what, where, when dan why. Cuma sekeping gambar kita dapat perhatikan dia dapat menjawab persoalan 5% itu tadi. Jadi hari ini saya ingin berkongsi satu inovasi saya. Diharapkan dengan perkongsian ini dapat menjawab berbagai persoalan. Sebelum ini setelah ditanya oleh beberapa guru dan juga guru besar ataupun pengetua, bagaimanakah untuk mencetus minat guru-guru mereka untuk menceburi dalam inovasi. Pada bulan 6 yang lalu, saya telah diberi tugas oleh pengetua untuk mewujudkan satu tim inovasi, yang kalau ikut hasrat pengetua, dia ingin menjadikan supaya sekolah menceburi bidang inovasi di peringkat yang tertinggi. Itu kalau boleh peringkat ke antarabangsa. Jadi itulah cabaran pada saya. Jadi saya telah menjawab cabaran itu dan menghasilkan inovasi. Tetapi kali ini saya menetapkan modal yang saya perlukan hanyalah RM10 sahaja. Jadi bagaimanakah inovasi yang bermodalkan cuma RM10 boleh pergi jauh? Persoalannya ialah sejauh manakah inovasi yang berharga RM10 boleh pergi? Itulah cabaran yang saya tetapkan pada diri saya untuk membuktikan bahawa inovasi ini bukanlah susah, inovasi ini bukanlah sesuatu yang memerlukan kos yang tinggi. Sekarang saya kongsikan apakah inovasi yang saya laksanakan yang bermula pada bulan pada bulan Julai tahun ini. Anda boleh lihat inovasi ini bermula pada bulan Julai 2022. Saya menjawab cabaran pengetua. Inilah bahan yang saya gunakan, iaitu kulit durian. Sebagai guru ataupun yang ingin berinovasi, antara cabaran utama adalah modal juga idea awal. Mereka tidak tahu nak start dari mana, nak guna bahan apa dan apakah masalah yang ingin diselesaikan. Jadi saya pun berfikir satu inovasi yang dapat digunakan oleh banyak orang, ramai orang dalam pelbagai subjek. Inovasi ini saya hasilkan, dia dapat membantu guru-guru dalam curriculum moral, guru-guru dalam subjek sains dan juga guru-guru dalam biologi. Kulit durian. Seperti yang kita tahu, kulit durian adalah antara benda yang kita sering abaikan. Jarang, termasuklah orang kampung sekalipun, mereka jarang gunakan kulit durian ini sebagai untuk menghasilkan produk lain. Paling kurang pun mereka akan gunakan kulit durian ini sebagai sukupan pokok, dilongkokkan di pokok dan biarkan dia mereput. Bagi saya itu adalah satu pembezaran. Kita tahu durian adalah satu raja buah, jadi sebagai raja kita perlu guna sepenuhnya. Ada pelbagai kebaikan yang ada terdapat pada kulit durian. Daripada kulit durian, saya telah mengekstrak kulit durian ini, menghasilkan satu bahan yang dinamakan sebagai gentian. Kulit durian yang telah diproses, dia menghasilkan satu bahan gentian, iaitu fiber yang sangat berguna. Sangat berguna
anda dapat lihat ini adalah ekstrak daripada kulit durian yang telah diproses, yang telah direbus, dikisar dan mengeluarkan satu gentian fiber yang sangat berguna. Okey. Bersama ini saya ada contoh fiber kulit durian. Contoh fiber kulit durian. Bagaimanakah fiber ini saya dapat gunakan untuk menghasilkan inovasi, dan sejauh manakah inovasi daripada bahan yang mudah ini dapat pergi jauh. Okey, ini adalah hasil daripada fiber kulit durian. Okey, fiber kulit durian. Okey, anda dapat perhatikan inilah satu inovasi yang saya namakan sebagai musang kimpot. Okey, musang kimpot ini bentuknya kecil, ringan, dan agak keras Okey, agak keras. Cuma bahan yang saya gunakan adalah cantuman daripada gabungan daripada kulit durian, sekam padi, kokopit dan juga beberapa bahan lain. Tetapi bahan yang saya beli hanyalah 1 kilo tepung ubi kayu yang berharga RM3.50. Okey, itulah modal yang saya keluarkan untuk menghasilkan produk ini. Okey, bagi menjawab cabaran yang saya nyatakan tadi, modal di bawah RM10, apakah ataupun sejauh manakah saya dapat pergi menghasilkan produk yang boleh pergi sejauh yang mungkin. Okey, kita tengok. Inilah pencapaian yang saya berjaya. Okey, dengan hanya menggunakan fiber kulit durian, inilah pencapaian. Yang pertama, saya mendapat tempat pertama peringkat daerah 3-minute PDP pitching, iaitu saya bertanding atas nama guru. Okey, yang kedua, inovasi ini juga telah berjaya mendapat tempat pertama dalam pertandingan inovasi bahan kita semula peringkat negeri. Okey, ini telah disertai oleh murid. Yang ketiga, inovasi ini juga telah mendapat gold medal dalam Virtual Innovation Competition BIC 22 peringkat antarabangsa. Okey, gold medal peringkat antarabangsa. Dan berikutnya adalah International Learning Resources Festival 2022 peringkat antarabangsa, mendapat pingat gangsa. Dari situ anda dapat pastikan dengan menggunakan satu inovasi yang mudah dengan modal yang di bawah RM10, tetapi dia dapat pergi jauh. Okey, bayangkanlah cuma di bawah RM10 dia boleh dapat tempat pertama daerah, tempat pertama negeri dan juga gold medal dekat antarabangsa. Okey, itulah contoh inovasi yang ingin saya terangkan kepada semua. Iaitu inovasi ini bukanlah sesuatu yang memerlukan kos yang tinggi, tetapi dia memerlukan kemahiran. Okey, definisi inovasi. Jadi saya telah terangkan tadi sekarang saya terangkan apakah definisi inovasi. Okey, menurut cikguhelmi.com, inovasi merupakan perkara baru yang kita hasilkan yang akan memudahkan pengajaran dan pengurusan kita. Okey, boleh datang dalam bentuk alat bahan bantu mengajar, teknik, kaedah dan borang pengurusan. Okey, sekiranya mungkin anda bukan guru, mungkin bekerja di pejabat. Apakah inovasi yang anda mampu lakukan? Okey, contoh borang pengurusan. Okey, contoh kerani di pejabat mungkin dia ada data di komputer dan data itu perlu dianalisis. Okey, jadi anda boleh menghasilkan satu borang transit, maksud borang yang digunakan untuk menganalisis supaya data tu boleh dipindahkan dalam bentuk analisis yang lebih tersusun. Okey, jadi borang itu boleh dianggap sebagai inovasi. Okey, banyak contoh mungkin di sekolah pelbagai banyak borang di pejabat. Jadi anda boleh ambil borang tersebut dan cuba perbaiki. Okey, perbaiki borang tu dan itu adalah salah satu inovasi. Okey, dalam bentuk borang pengurusan. Jadi banyak jadi kita tidak ada alasan tidak boleh menghasilkan inovasi. Inovasi ini sangat mudah dan dia tidak memerlukan benda yang susah. Dia sangat mudah. Okey, sejak kita lahir, kita sebenarnya adalah pencipta. Contoh, sebagai contoh kanak-kanak yang kecil, apabila kita beri pensel ataupun pen dan kertas. Okey, kanak-kanak ini dia akan melihat pelakuan, mungkin abang atau kakak dia, okey, yang sedang melukis di atas kertas. Tetapi kanak-kanak ini dia tidak gunakan kertas, tetapi dia mencontoh di dinding. Okey, itu secara menjadi yang ada pada kanak-kanak. Okey, mereka akan cuba apa yang ada, mereka akan cuba sesuatu yang baru. Okey, itulah sebenarnya inovasi. Daripada awal kita memang begitu.
Okey, mengikut kajian bahawa semakin meningkat usia, jadi potensi seorang itu menghasilkan inovasi adalah semakin kurang. Okey, sebab itulah di sekolah, di sekolah murid-murid ni adalah sangat berpotensi untuk membuat inovasi. Jadi mereka, pada tahap itu mereka mempunyai daya kreativiti yang sangat tinggi. Okey, jadi adalah rugi jika kita tidak mengambil peluang itu. Okey. Okey, berikutnya. Okey, apakah kepentingan inovasi? Pertama, seperti mana yang telah diterangkan oleh rakan saya tadi, bahawa dengan adanya inovasi, dia dapat menceriakan PDPC dalam kelas. Okey, proses pengajaran dalam kelas yang tidak ada bahan bantu mengajar, dia agak bosan. Jadi dengan ada inovasi, dia dapat membantu murid supaya lebih ceria dan lebih mudah untuk faham apa yang kita ajar. Yang kedua, bantu PAJSK murid. Bermaksud melalui pertengahan inovasi ni, seperti yang saya tunjukkan tadi, okay, saya dah berjaya membantu murid-murid untuk mendapat markah yang tinggi dalam PAJSK mereka. Okay, bayangkanlah daripada murid yang zero, jadi sekarang ni dia telah memiliki sijil peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Jadi ramai murid kita dapat bantu untuk membantu meningkatkan markah PAJSK. Okay, yang berikutnya, sebagai guru ataupun apa saja pekerjaan anda, dengan adanya inovasi ni, anda mempunyai peluang untuk kenaikan pangkat yang lebih mudah. Okay, sebagai contoh, untuk permohonan guru cemerlang, inovasi ini adalah satu poin yang tinggi. Okay, tetapi apa yang saya nak beritahu, inovasi ini anda perlu bekerjasama dengan murid. Okay, bukan hanya sekadar inovasi untuk peringkat guru saja, tetapi inovasi yang melibatkan murid. Jikalau anda hanya tertumpu pada inovasi guru, peratus markah dia tak besar, dia mungkin dalam 5 hingga 20% saja. Okey, berbanding dengan inovasi murid, okey, anda akan dapat markah dalam 40% daripada markah keseluruhan pentaksiran. Okey, yang berikutnya adalah keputusan kerja. Okey, apabila anda menghasilkan satu inovasi, anda akan merasa lebih puas untuk bekerja sebabkan anda bukan hanya terangkan satu teori, tetapi anda telah aplikasikan apa yang anda telah ajar kepada murid-murid. Okey, inovasi guru dan murid, ada yang bertanya, manakah yang saya perlu beratkan, sama ada inovasi guru atau murid? Okay, sama seperti yang saya terangkan tadi, bahawa anda perlu beratkan inovasi murid. Okay, buat sesuatu, sebagai contoh, apa yang saya lakukan sebelum ni, okay, saya cuma menghasilkan gentian daripada kulit durian. Daripada gentian ini, murid akan menghasilkan inovasi. Okay, sebenarnya, busang kimpot ni adalah salah satu inovasi yang terhasil daripada fiber ni. Okay, terdapat banyak lagi inovasi yang bakal murid saya hasilkan, yang kami akan ketengahkan dalam pertandingan yang akan datang. Okay, bayangkanlah, cuma satu kita boleh pergi sampai ke antarabangsa. Jikalau ada banyak lagi produk, bermaksud dalam tahun depan mereka malah akan ramai lagi murid yang terlibat. So, saya dapat membantu markah PJSK mereka. Jadi dengan itu, terjawab soalan antara inovasi guru dan murid mana yang lebih penting. Jadi yang penting untuk guru cukuplah satu atau dua saja, tetapi untuk inovasi murid kena pelbagaikan. Okey, cuba hasilkan satu bahan ataupun benda asas dan cuba gunakan murid-murid dan ajar mereka bagaimana untuk berinovasi. Okey. Okey, inovasi dah ada, tapi macam mana nak masuk pertandingan? Ini antara persoalan yang kerap ditanya. Okey, di sekolah ramai guru yang ada inovasi, tetapi mereka tidak tahu bagaimanakah inovasi itu untuk diketengahkan untuk masuk pertandingan. Jadi di sini saya ingin share macam mana cara untuk masuk pertandingan. Okey, yang pertama sekali, jikalau guru-guru sudah ada inovasi, langkah pertama cari bakat murid. Okey, cari murid-murid yang betul-betul berbakat untuk berinovasi dan mereka juga perlu berbakat untuk berkomunikasi, untuk present. Okey, jadi saya percaya dalam ramai murid cikgu mesti ada beberapa orang yang mampu untuk membuat presentation dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Okey, digalakkan kedua-dua bahasa. Selain itu perlu cari murid yang berbakat untuk bekerjasama dengan ahli kumpulan. Okey, ada murid ini yang agak pasif, mereka hanya boleh bekerja sendiri, tetapi dalam kumpulan mereka tidak mahir. Okey, itu adalah ciri bakat murid yang perlu ada. Okey, yang kedua, sebagai guru, anda perlulah mempunyai kemahiran editing video. Okey, inovasi ini
bagi saya pentingan ada dua. Pertama, kategori untuk bersemuka, yang kedua adalah untuk kategori dalam yang online. Okey, jadi editing video adalah satu kemahiran yang penting yang perlu ada pada seorang guru inovasi. Okey, banyak inovasi yang mudah tetapi dapat diterjemahkan dengan detail apabila melalui video yang okey kan. Contoh sama lah seperti inovasi ini ya. Anda pastikan benda simple tetapi saya sangat beratkan mengenai suntingan video. Okey, saya akan cuba sebaik mungkin untuk menghasilkan video yang jelas supaya mudah untuk juri faham apakah yang saya ingin sampaikan. Okey, yang ketiga, mencari maklumat iklan. Sekarang cikgu-cikgu dah ada bakat murid, dah ada kemahiran edit video. Masalahnya ialah bagaimana kita nak cari di mana tempat yang sesuai untuk kita cari maklumat. Di manakah pertandingan inovasi yang akan berlangsung dan siapakah penganjurnya. Okey, antara cara yang paling mudah adalah anda menyertai grup Telegram. Contoh, iklan seminar kajian inovasi dan grup ini ada seramai 1,163 members. Okey, yang kedua, grup Telegram guru inovasi dalam PEK 21. Okey, sama juga 1,000 lebih members. Dan yang ketiga adalah kajian dan inovasi PEK 21. Okey, seramai 4,933 members. Okey, jadi ini contoh grup Telegram yang kebiasaannya mereka-mereka yang mengajukan inovasi, mereka akan masukkan iklan di sini. Okey, jadi anda bolehlah semak dan saya percaya tahun depan, awal tahun akan banyak pertandingan yang akan dianjurkan. Kebiasaannya pertandingan ini dia tidak melibatkan masa yang tertentu kan. Ada yang awal tahun, pertengahan dan juga hujung tahun. Okey, jadi anda boleh pilih mana satu yang anda ingin masuk, sama ada bersemuka ataupun dalam talian. Okey, bagi saya sama saja. Okey, saya menyertai yang bersemuka dan juga dalam talian. Masing-masing ada kelebihan. Antara kelebihan, okey, mungkin ada yang bertanya apakah kelebihan pertandingan yang bersemuka ataupun dalam talian. Okey, jikalau pertandingan dalam bentuk bersemuka, okey, dia dapat menunjukkan bakat murid untuk membentang. Okey, bagi saya anda perlu dedahkan dengan teknik bersemuka dahulu. Lepas tu barulah anda terus kepada yang dalam talian. Okey, jangan hanya tertumpu kepada dalam talian saja. Selain daripada itu, kaedah dalam talian kelebihannya adalah kos yang murah. Okey, kita tidak perlu pergi ke tempat yang pengajar, kita cuma dalam talian kos lebih murah. Okey. Ada juga persoalan mengenai pendaftaran inovasi. Dah ada inovasi tapi bagaimanakah cara untuk daftar inovasi? Okey, sebelum itu kita kena tahu kategori inovasi. Adakah ada patent, ada copyright, trademark ataupun industrial design. Ada banyak lagi kan, ini antaranya. Okey, jadi anda boleh pergi ke My IPO. Okey, tab saja search di My IPO. Jadi di sana ada diterangkan langkah-langkah bagaimana untuk mendaftar inovasi. Okey, di sana juga anda akan tahu berapakah kos untuk daftar inovasi. Okey, jadi sebelum itu anda kena study dulu apakah kategori inovasi yang telah anda hasilkan. Okey, di sini saya ingin berkongsi contoh-contoh reka ciptaan dan pereka cipta agung. Okey, dalam industri inovasi ni ada beberapa reka ciptaan agung. Contoh zip. Jadi zip ni telah dihasilkan pada tahun 1893. Okey, inilah zip yang awal dicipta. Okey, jika kita lihat gambar ni mungkin agak mengerikan tapi inilah zip yang pertama dicipta. Okey, zip yang kita guna sekarang ni adalah terhasil lebih kurang 10 tahun daripada yang ni. Okey. Yang kedua, liquid paper. Okey, liquid paper ni dihasilkan oleh seorang setiausaha yang kurang biasa dengan mesin type dan seringkali membuat kesalahan. Yang mulia Betty Smith. Semasa beliau melakukan kerja dia pejabat, semasa ada proses mengecat dinding. Jadi dia mengambil idea dari situ dan menghasilkan satu inovasi liquid paper. Okey, dengan inovasi itu dia telah menjual inovasi itu kepada syarikat jilat pada tahun 1972. Bayarlah pada tahun 1972 harga inovasi itu adalah 50 juta US dollar. Okey, bayarlah pada tahun itu berapa besarkah nilai 500 juta. Benda yang mudah, cuma liquid paper, tapi nilainya setelah di patent dan dijual kepada syarikat jilat adalah US 50 juta US dollar. Okey, jadi perlu
kita budayakan inovasi ni supaya anak murid kita, mungkin ada yang seperti Betty Nesmith, dia mampu menghasilkan sesuatu yang luar biasa dan mampu menjadikan inovasi ini sebagai satu kerjaya dia. Okay, sebagai satu kerjaya. Okey, dengan itu, sekian saja perkongsian saya pada ini. Jadi adalah menjadi harapan saya supaya budaya inovasi mencetus ke menjadi murid. Jadi semua guru jika boleh cubalah supaya mungkin mencuba dalam inovasi. Okay, inovasi ini sangat menyeronokkan dan juga dia memberikan satu kepuasan kepada kepuasan kepada setiap guru. Okey, dengan itu sekian saja perkongsian saya pada hari ini. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudah mendengar. Sekian, terima kasih. Jutaan terima kasih diucapkan buat kedua-dua penceramah kita, Cikgu Azmin dan Encik Jaisha. Sekarang tiba masa untuk sesi soal jawab. Kita ada dalam 20 minit untuk sesi soal jawab untuk kedua-dua penceramah. So para hadirin boleh mengajukan sebarang soalan kepada penceramah kita. Sama ada boleh tulis di chat box ataupun untuk unmute mic dan bertanya soalan kepada penceramah sendiri. Okay, sebarang soalan daripada peserta simposium? Okay, ada sebarang soalan daripada peserta simposium? Gunakan peluang ni. Rugi tak tanya soalan. We have two best presenters. Cikgu Aznin dengan Cikgu Jaisha. Ada soalan ni cikgu. Okey, saya ada soalan di chat box daripada Zuyanti Zulkifli. Bagaimanakah cara untuk menarik minat murid menerokai bidang inovasi? Saya rasa soalan ni boleh dijawab oleh Encik Jaisha. Okay, terima kasih kepada yang bertanya. Okay, bagaimana kita nak menarik minat murid? Murid itu mungkin dari sekolah kebangsaan ataupun sekolah menengah. Apa yang saya buat adalah yang pertama sekali sebagai guru kita kena tunjukkan dulu apakah inovasi yang kita buat dan saya bergerak dalam bentuk persatuan. Jadi saya ada persatuan kecipta. Jadi berdasarkan daripada persatuan tu saya mengajak asas kepada reka cipta. Okay. Tetapi sebelum tu saya juga mengadakan latihan bagaimana untuk editing video. Ada setengah murid bila dia sudah tahu kemarin untuk buat video, jadi macam secara tak langsung dia berminat untuk mencari konten untuk video. Okay. Jadi antara konten yang saya ketekan adalah inovasi. Okay. Jadi murid ni begitu kan, kita kena tunjukkan dulu apa yang kita buat. Lepas tu barulah kita tunjuk jalan bagaimana untuk buat inovasi. Okay, saya juga telah mendidik anak saya. Anak saya juga ada banyak ikut pertandingan inovasi dan juga berjaya mendapat gold medal dekat antarabangsa, dan juga isteri saya bersama. Isteri saya pun ada juga sijil gold medal dekat antarabangsa. Jadi inovasi ni saya dah budayakan bukan setakat di rumah dan juga di sekolah. Jadi di rumah sama, contoh di rumah katalah subjek sains ataupun pengajian seni. Pengajian seni kebiasaan di sekolah rendah banyak aktiviti yang memerlukan kreativiti. Jadi dari sekolah rendah pun saya telah ajar anak saya jikalau cikgu seni atau cikgu sains mengarahkan buat projek ataupun apa-apa projek, buat betul-betul.
Okey, betul-betul. Saya beritahu kalau apa yang dibuat tu agak berpotensi, saya akan tolong ketengahkan. Okey, dengan produk itu saya akan ajar dia bagaimanakah untuk masuk pertandingan. Okey, dengan kerjasama guru di sekolah dia. Okey, saya juga membantu guru-guru di sekolah kebangsaan anak saya untuk menyertai inovasi. Okey, anak saya di sekolah rendah pun dah ada CJ peringkat kebangsaan inovasi. Okey, jadi saya ajar anak saya dan juga guru di sekolah kebangsaan. Jadi itulah antara cara bagaimana kita untuk mencetuskan minat anak kita di rumah ataupun di sekolah, bagaimana untuk menceburkan diri dalam inovasi. Okay, saya harap jawapan saya itu dapat membantu. Terima kasih Encik Jasha. Wow, it runs in the family Encik Jasha. Daripada ayah, ibu dengan anak sekali. Saya ada satu soalan untuk Cikgu Azmin. Memandangkan anak saya pun dalam sains juga. Saya nak tanya tentang mencipta model dengan 3 minutes in STEM ni. Apakah bagaimanakah kekerapan mencipta model dan 3 minutes in STEM ni dipraktikkan dalam proses pembelajaran dan pengajaran? Adakah setiap kali topik ada membuat mencipta model dan 3 minutes in STEM ni, ataupun dia bergantung kepada topik-topik yang di cover oleh silibus? Cik Gazni? Okey. Kekerapan kalau untuk mencipta model, saya tengok topik. Okey, topik yang berkaitan yang boleh murid hasilkan model. Macam tadi contoh macam jantung, model respiratory system pun boleh, model bukan saja menghasilkan model macam dalam bentuk objek macam tu. Mungkin diorang boleh menghasilkan model dengan melukis. Okey, guna cardboard ke ataupun guna kertas lukisan. Ada juga yang saya pernah buat melukis model sistem, pelbagai jenis sistem menggunakan t-shirt. Okey, so dia bergantung pada topik lah. Bukan semua topik sesuai untuk kita guna aktiviti mencipta model. Tapi untuk aktiviti 3 minutes ataupun 3 minutes in STEM ni, sebenarnya kalau saya suka buat tiap-tiap minggu. Sebab dia hanya 3 minit. Jadi mungkin weekend murid-murid ni ada baca ataupun ada murid saya yang suka tengok National Geographic. Jadi bila diorang datang ke sekolah pada hari Isnin kalau ada waktu sains, saya akan bertanya, ada tak hari ini yang ingin berkongsi apa-apa yang berkaitan dengan STEM? So dengan cara itu dia akan timbul minat untuk membaca sama dan minat untuk kongsi apa yang dia baca bersama rakan-rakan yang lain. Kiranya boleh kita jalankan setiap minggu lah aktiviti 3 minutes in STEM ni. Dia macam nak encourage murid membaca dan pada masa sama dia dapat ilmu, sesuatu yang baru dari apa yang dia baca dan dia kongsikan dengan rakan-rakan di sekolah dalam kelas lah especially. Okay, terima kasih Cik Azmin. Ada 2 soalan untuk Cik Jaisha saya rasa. Yang pertama berkenaan dengan My IPO. Jika kita membuat inovasi dalam bentuk model, contoh model petua tangan Fleming, apakah kategori untuk pendaftaran, copyright atau patent? Berapakah anggaran kos kasar untuk mendaftar satu model melalui My IPO? Okey, terima kasih ya. Okey, mengenai My IPO, untuk menjawab soalan itu, saya cadangkan kepada yang bertanya supaya anda pergi ke YouTube. Di sana anda cuba tab lah My IPO. Di sana ada presentation untuk menerangkan My IPO saja dengan mengambil masa yang lama. Okey, jadi saya harapkan boleh cubalah buka YouTube, cuba type bagaimana hendak patentkan produk ataupun type My IPO. Di sana adalah banyak video yang menerangkan bagaimana hendak dan ke proses untuk kita daftarkan kita punya inovasi. Ya, ada banyak. Okey. Jadi saya harap untuk masa yang tempat ni saya tak sempat. Okey, untuk anggaran kos, okey, bergantung pada apa yang kita hasilkan. Yang saya maklumkan dia bergantung pada My IPO. Ada kalanya mereka buat promosi.
Okay, promosi, kalau promosi biasanya di bawah 100 harga dia. Tapi kalau bukan promosi, dia menghampiri 200, RM 200. Itulah kos kasar untuk pendaftaran kita punya inovasi. Okay, terima kasih. Ada lagi satu soalan untuk Cik Jaisha. Adakah pelajar perlu belajar bagaimana menulis kertas inovasi jika cikgu melibatkan pelajar dalam inovasi? Okay, untuk kertas kerja inovasi, setiap penganjur yang menganjurkan pertandingan, mereka mempunyai format yang berbeza. Okay, ada penganjur yang cuma minta satu poster. Okay, contoh pertandingan dalam bentuk online, mereka cuma mintakan video inovasi dan satu poster. Itu saja yang mereka nak. Okay, ada yang penganjur yang kita kena hantar satu kata kerja yang panjang. Okay, tapi tidaklah melebihi 10 muka surat. Okay, jadi untuk kata kerja cukuplah. Jadi kita kena bergantung pada penganjur lah. Penganjur, tetapi asasnya kita kena tahulah sikit berkaitan dengan inovasi, dan yang penting adalah impact dia. Okay, dalam apa saja inovasi, yang penting adalah impact. Ada inovasi yang kita tengok sangat hebat, tetapi impact dia tidak sehebat inovasi itu. Okay, mungkin inovasi yang menggunakan sistem yang pelbagai, mungkin ada guna elektronik, mungkin ada guna sistem Arduino, tetapi disebabkan impact dia kecil, jadi untuk menyertai pertandingan, inovasi begini dia agak kurang untuk mendapat pingat yang ataupun tempat yang baik. Jadi contoh inovasi yang saya asing tadi, dia impact dia besar, walaupun dia benda yang simple, impact yang besar. Jadi untuk inovasi, pastikan anda menghasilkan satu inovasi yang impact yang besar. Impact yang besar adalah mungkin untuk inovasi mata pelajaran, dengan ada inovasi itu, dia dapat menghasilkan murid yang lebih ramai skor, ataupun sebelum ni murid yang agak sukar untuk menguasai topik, dengan ada inovasi itu, dia lebih ramai murid yang lulus. Okay, itulah impact yang bagus. Jadi kita janganlah tumpukan pada inovasi yang nampak gah, tetapi impactnya tidak seberapa. Okay, itulah sikitlah perkongsian daripada saya. Okay, sebelum itu saya ingin berkongsi satu benda yang saya lupa sebutkan tadi, iaitu apakah kesan kepada murid jikalau menceburi dalam inovasi ni. Okay, lebih kurang 3 bulan lepas, saya ada menyertai satu pertandingan inovasi. Okay, dalam pertandingan itu ada seorang murid yang mempunyai banyak CJ inovasi. Okay, dia peringkat kebangsaan antarabangsa, banyak CJ pelibatan dia. Okay, dalam masa sama, masa tu ada bapa dia, jadi saya tanya bapa dia, apa kelebihan anak dia ni, ada semua benda ni. Okay, dia beritahu, okay cikgu, kalau cikgu dah tahu anak saya ni, minggu lepas, satu van guru-guru dari MNSM datang untuk membujuk anak ni, dia offer anak saya ni masuk ke MNSM tahun depan. Okay, bayarlah, murid dia baru tahun 6, tetapi setelah di booking, itu bukan dah yang orang agensi yang pertama, ada lagi agensi lain dah booking anak dia ni. Okay, jadi bayangkanlah, itulah antara kelebihan lah. Jadi anak kita, jika mungkin akademik dia mungkin tidak cemerlang, jadi kita cuba pupukkan budaya inovasi. Okay, tetapi kalau murid kita, anak kita cemerlang, kita masuk lagi elemen inovasi dia ada CJ pelibatan yang tertinggi, saya percaya inilah dinamakan anak murid yang laku di pasaran nanti. Jadi termasuk juga yang terlepas tingkatan 3 nak masuk ke tempat, mungkin dia nak masuk ke qualificational ataupun apa-apa bidang. Jika ada inovasi ni, memanglah menjadi rebutan kepada semua IPT ataupun institut pengajian lain untuk mengambil mereka ni. Okay, jadi itulah inovasi ni bukan hanya untuk memupuk mereka belajar, tapi lah satu kelebihan kepada mereka untuk belajar lebih tinggi lagi. Sekian, terima kasih. Seterusnya soalan untuk Cikgu Aznin daripada Cikgu Caroline. Selain daripada pendekatan dalam bilik darjah, apakah pendekatan lain Cikgu Aznin di luar bilik darjah dalam menangani masalah ketidakhadiran murid, khususnya bagi murid yang anti mata pelajaran STEM? Anti itu Cikgu Aznin. Okey, bagaimana nak menangani ya? Okey, selain aktiviti lah pendekatan yang saya buat dalam bilik darjah, saya juga suka bawa murid belajar di luar bilik darjah. Okey, macam kita buat field trip lah. Okey, sekeliling kawasan sekolah. Contohnya baru ni saya ada buat tajuk, okey, kalau dengan tingkatan 1 berkaitan dengan bunga lah, sistem pembiakan bunga masa tu. Okey, jadi saya bawa murid keluar, kenal pasti ini bunga apa,
Okey, kemudian tengok, kena pasti, and then lukis. Okey, apa yang mereka lihat. Okey, kemudian daripada bunga, ada yang bunga-bunga yang boleh dipetik minta kebenaran lah. Ambil dan mereka buat dalam bentuk herbarium. Okey, pada kertas lukisan dan keringkan. Jadi benda tu bila dah kering, dah cantik, mereka suka. Okey, itu satulah. Yang kedua, daripada field trip ni juga, contoh murid tingkatan 4 tajuk sistem sokongan tumbuhan. Okey, ataupun saya bawa murid keluar pergi ke kawasan ataupun halaman sekolah lah yang ada pokok-pokok seperti pokok pandan, pokok deduit. Jadi di situ mereka belajar ini sistem sokongan apa, ini sokongan apa. So murid ni dia lebih suka belajar di luar. So kalau waktu sains biasanya diorang mesti nak datang ke sekolah sebab cikgu ajar kat luar. Kadang-kadang saya ajar je dekat kalau macam di sekolah lama dulu kat dataran. So diorang boleh orang kata enjoy belajar di luar berbanding di dalam bilik darjah. Tapi kalau eksperimen kita tak bolehlah buat kat luar kan sebab mesti buat dalam makmal. Tapi kalau aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan topik, saya suka buat di luar bilik darjah, di luar makmal supaya untuk bagi satu pengalaman ataupun untuk menjadikan proses PDP saya ni lebih menarik dan budak suka terhadap mata pelajaran STEM ini. Okay, terima kasih Cikgu Aznin. Saya ada satu soalan lagi Cikgu Aznin, sorry ya. Tadi cikgu masa Cikgu Azmin terangkan tentang mencipta model ada kekangan dari segi barang-barang nak bawa ke ni kan. Okay, untuk aktiviti di luar bilik darjah pula macam cikgu kata, yelah tapi setakat bawa ke keluar kawasan sekolah tu quite okey lagi lah. Tapi katalah kalau memerlukan kegiatan luar bilik darjah yang agak jauh, adakah terdapat kekangan dari segi untuk melakukan pembelajaran di luar bilik darjah, Cikgu Azmi? Okey, kalau maksudnya kalau saya buat lawatan lah ke satu-satu tempat macam tu. Okey, biasa kena bagi tahu awal. Okey, kalau yang memerlukan duit saya akan mohonlah peruntukan daripada PIBG atau mana-mana sumbangan dari pihak luar sebab kebanyakan murid ini golongan B40 lah. Okey. Ada juga murid dia bekerja untuk dapat dia untuk join the trip tu juga. Sebab ni yang kategori excited ni, yang semangat. Okay. Tapi ada juga kekangan macam murid-murid orang asli ni, mereka duduk di kampung yang jauh daripada sekolah. Jadi saya kena setkan pengangkutan, buat surat untuk kepada pihak yang jakwa untuk mengambil murid ni dah hantar ke sekolah. Okay, ataupun kita boleh kalau tak saya sendiri ataupun cikgu-cikgu yang lain lah kena bergerak ke rumah mereka, ambil bawa ke sekolah supaya diorang dapat ikuti aktiviti-aktiviti yang sekolah jalankan. Kekangan dari segi itulah. Duit tu rasa tak ada masalah isu tu sebab kalau kita boleh dapat sumbangan dari pihak-pihak yang luar, insya-Allah aktiviti tu boleh dijalankan dengan mudah. Terima kasih Cikgu Azmin. Okey, kita buka lagi untuk satu soalan lagi. Sama ada untuk Cikgu Jaisha ataupun Cikgu Azmin. Satu soalan sebelum kita ke acara lucky draw session. Ada sebarang soalan daripada pihak peserta? Tunggu dulu sekejap ya, Cikgu Jaisha, Cikgu Azmi. Mungkin ada lagi satu soalan terakhir. Rugi ni tak tanya soalan. Okey, ada daripada Cikgu Aruna. Bagaimana guru boleh bekerjasama dengan ibu bapa untuk memantapkan lagi penglibatan murid di peringkat sekolah? Terima kasih Cikgu Aruna. Okay, terima kasih Cikgu Aruna. Bagaimana guru boleh bekerjasama dengan ibu bapa untuk memantapkan lagi pelibatan murid di peringkat sekolah? Okay, saya adalah bapa kepada 6 orang anak di mana 4 orang sedang bersekolah.
seorang di sekolah menengah dan 4 orang yang lainnya di sekolah rendah. Okey, untuk inovasi ni, bagi saya untuk peringkat sekolah rendah, ibu bapa adalah orang yang sangat penting. Dialah akan mencetuskan anak-anak mereka. Contoh saya sendiri yang jumpa dengan guru besar dia, saya sendiri yang cadangkan apa yang produk yang perlu anak saya bentangkan untuk pertandingan. Jadi ibu bapa kita sendiri kita jangan terlampau memaafkan guru kan. Jadi kita sendiri ada inisiatif untuk memajukan anak kita. Okey, dalam masa sama di peringkat sekolah, guru dia ada kembaran untuk inovasi ni, tetapi mungkin tidak tahu bagaimana nak mula. Okey. Jadi bagi saya guru besarlah ataupun pengetua dia perlu main peranan, dia perlu faham apa itu inovasi dan kena tahu juga bagaimanakah untuk ketengahkan murid-murid mereka. Okey. Sebagai contoh, sekolah saya pada permulaannya saya jumpa pengetua, saya beritahu sekolah kita ni setakat tahun ni tidak ada pelibatan peringkat antarabangsa. Kebangsaan pun setakat ahli saja. Okay, jadi saya beritahu, saya akan buat satu program, saya nak mengantarabangsakan sekolah. Okay, dengan cara apa? Inovasi. Bagi saya yang paling mudah, paling kos yang murah, paling cepat adalah inovasi. Inilah cara salah satu kaedah ataupun cara yang mudah untuk kita mengetengahkan murid-murid kita ke peringkat yang paling tinggi antarabangsa. Kalau dalam bidang sukan, dia memerlukan latihan yang mengambil masa yang lama, memerlukan kemahiran guru, jadi melibatkan ramai orang. Tapi melalui inovasi, semua itu kita boleh abaikan. Inovasi ini dia sangat mudah dan cepat dan menjimatkan. Jadi itulah antara cara bagaimana untuk kita mengembangkan bakat untuk berinovasi, bermula daripada sekolah kebangsaan dan sekolah menengah, di mana ibu bapa sangat penting dan juga pengetahuan sedia ada para guru. Okey, jangan lupa peranan guru besar dan pengetua untuk memberi semangat kepada guru-guru untuk terus berinovasi dengan cara memberikan pengetahuan mungkin mari kursus, menjemput penceramah. Okay. Kalau di sekolah kita hanya tumpukan kepada akademik, jemput penceramah tidak menjawab, jemput penceramah berkaitan dengan akademik. Tetapi jarang sekolah ataupun IPT pun menjemput penceramah untuk menerangkan mengenai inovasi. Padahal inovasi ini sangat membantu murid. Jadi selepas ini saya cadangkan setiap sekolah kalau boleh cuba jemput siapa-siapa yang berjaya di inovasi datang ke sekolah untuk terangkan kepada semua guru betapa pentingnya inovasi ini sebagai kemenjadian murid dan juga untuk masa depan guru, untuk permohonan kenaikan pangkat dan lain-lain. Okay, sekian saja, terima kasih. Terima kasih Cikgu Jaisha dan Cikgu Azmin. Semoga Allah mempermudahkan urusan cikgu-cikgu berdua dalam menarik minat pelajar-pelajar kita ke aliran sains atau STEM. Terima kasih banyak-banyak cikgu Cikgu Jaisha dan juga Cikgu Azmin. Terima kasih. Okay, seterusnya we are coming to the lucky draw session where 5 winners will receive KLESF t-shirt which will be posted to the winners, and another 5 winners will receive RM20 cash voucher. So diminta para peserta jangan leave meeting lagi. Okay, kita ada lucky draw. So our organizing committee, alright, will spin the virtual wheel of name. Nama-nama ni kami dapat daripada sign in form tadi. Okay, so jangan ke mana-mana. Bila nama anda disebut, okay, sila tekan dekat reaction tu raise hand, so that kami pasti yang pemenang masih ada di Zoom meeting ini. Okay, so kita mulakan dengan spinning yang pertama. Okay, kita tengok who is the lucky one. Okay, Cikgu Azmina binti Musa. Cikgu Azmina ada tak kat sini tak? Cikgu Azmina, sila raise your hand. Cikgu Azmina ada? Kalau Cikgu Azmina tak ada, kita akan cabut lagi satu nama. Cikgu Azmina tak ada ya?
Okey, kita teruskan. Oh, Cikgu Azlina ada. Cikgu Azlina ada. Okey. Cikgu Azlina ya. Okey. Ini cabutan yang kedua. Leong Mei Chan. Okey, Cikgu Azlina ada. Tanya Cikgu. Okey. Cikgu Leong Mei Chan. Cikgu Leong ada. Cikgu Leong pun ada. Tanya Cikgu Leong. Okey. Cabutan yang ketiga. Kita tengok siapa yang kena. Okey, yang bertuah kali ini Cikgu Sukuna. Cikgu Sukuna ada? Cikgu Sukuna, raise your hand ataupun raise the hand ataupun jawab di chat box. Cikgu Sukuna ada? Okay, 1, twice, 3 times. Okay, kita ambil yang ketiga. Okay, yang ketiga ya. Okay, seterusnya Cikgu Muhammad Nur Rushdi. Cikgu ada Cikgu? Cikgu Muhammad Nur Rushdi. Cikgu Muhammad Rushdi calling once. Saya ada. Ada. Okey Cikgu, tahniah Cikgu. Sama. Okey. Alright, seterusnya yang keempat. Okey. Tadi Cikgu Azlina, Cikgu Leong, Cikgu Muhammad Nur Rushdi. So sekarang ni pemenang yang keempat untuk KLESF t-shirt. Okay, Cikgu Muhammad Zuhilmi. Cikgu Muhammad Zuhilmi ada? Cikgu Muhammad Zuhilmi. Okay, Cikgu Muhammad Zuhilmi calling once, twice, 3 times. Okay, kita cabut nama yang lain. Okay, masih pemenang keempat. Untuk pemenang keempat. Okay. Miss Winnie. Miss Winnie, are you here? Miss Winnie, calling once. Calling twice. Okay, Miss Winnie is here. Congrats, Miss Winnie. Okay. The last draw lots for the 5th winner for the t-shirt. Okay, and the winner is Cikgu Muhammad Nizam bin Zulkifli. Cikgu Muhammad Nizam ada? Okay, Cikgu Muhammad Nizam. Okay, terima kasih Cikgu Muhammad Nizam. Alright, Cikgu Muhammad Nizam merupakan pemenang terakhir untuk t-shirt. Seterusnya, kita akan buat pusingan untuk 5 pemenang RM20 cash voucher. So, do not leave the meeting. Okay, so pemenang yang pertama. Okay. Miss Emirita Zalmi. Miss Emirita, are you here in the meeting? Miss Emirita, calling once, calling twice, calling 3 times. Okay, so sorry. So we had to call another name. Okay. For the first winner for the RM20 cash voucher.
Okay. Cikgu Aziani. Cikgu Aziani ada? Cikgu Aziani. Oh, ada Cikgu Aziani. Okey, Cikgu Aziani akan menerima RM20 cash voucher ya. Terima kasih. Alright. Pemenang kedua, cabutan kedua untuk RM20 cash voucher. Sama-sama Cikgu Aziani. Seronok kan datang simposium dapat menang duit juga. Okey, Cikgu Chua. Cikgu Chua ada? Are you in the meeting? Yes, thank you Cikgu Chua. Okey, kita dah ada pemenang kedua, Chua Pui Chu. Okey, pemenang ketiga untuk RM20 cash voucher. Okey, Cikgu Muhammad Hanif. Cikgu Muhammad Hanif ada. Terima kasih. Congrats Cikgu Muhammad Hanif. Alright. Pemenang ketiga untuk cabutan bertuah RM20. Okey, kita teruskan dengan pemenang yang keempat. Okey, Cikgu Nur Amalina. Cikgu Nur Amalina ada? Ada. Tahniah Cikgu. Okey, so Cikgu pemenang yang keempat untuk RM20 cash voucher. Okey, yang terakhir. Siapalah menang agaknya ni ya? Nama saya tak naiklah pula ya. Okey, ush. Sedap nama cikgu ni. Cikgu Nur Aklili Riana. Cikgu ada cikgu? Cikgu Lili. Okey, kita call Cikgu Lili sekali. Once, 2 times, 3 times. Okey, Cikgu Lili tak ada. So, kita ambil nama yang seterusnya. Okey. Cikgu Fu Chuan Chu. Cikgu Fu ada? Okey, calling Fu Chuan Chu once, twice, 3 times. Uish, rugi ni. Okey, next name. Seterusnya. Okey, Cikgu Intan Nurwani. Cikgu Intan ada? Cikgu Intan? Is Cikgu Intan here? Calling Cikgu Intan once, twice, 3 times. Okey, Cikgu Intan tak ada. Okey, committee member lagi satu nama. Yang akhir sekali. Okay, hopefully ada. Okay, Lee Xiumi. Is Lee Xiumi here in the Zoom meeting? Calling Lee Xiumi once. Yes. Okay. All right, congrats. Okay, so we have all the 10 winners, the first 5 winners for the e-KLESF t-shirt, and the other 5 winners will receive 20 ringgit cash voucher. So we have come to the end of the symposium. Before we end, we would like to remind all the participants to fill out the sign out form which have been uploaded in the chat box, and also the evaluation form. All right. On behalf of the organizing committee, we would like to extend our heartfelt thanks to our guest of honor, Dr. Mio Hamzah, our esteemed guest speakers,
Associate Professor Dr. Leong Pui Pui, Cikgu Aznin Awanis, Encik Jaisha, and all beloved participants for participating in SoSE 2022. Izinkan Cikgu English ni nak berpantun sikit ya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Hope you have enjoyed this symposium. Until we meet again in the next SoSE, stay safe and take care. Thank you very, very much. See you soon. Assalamualaikum and terima kasih.